Assalamualaikum dan salam Malaysia Madani. Anda bersama saya Carol Hafiz Yunus hari ini memasuki hari kedua bagi mesyuarat pertama penggal kedua Parlimen ke-14 sudah pun bermula hari ini jam 10 pagi anda sedang saksikan secara langsung di TV1 dan juga di saluran berita RTM. Baik kita akan terus mulakan seperti biasa pada Selasa iaitu waktu pertanyaan-pertanyaan menteri dan persoalan ketiga-tiganya akan diajukan kepada Perdana Menteri dimulakan oleh ahli parlimen Taiping meminta Perdana Menteri menyatakan kedudukan hutang negara terkini dan apakah punca kenaikan hutang negara setiap tahun dan persoalan berikutnya adalah usaha-usaha kerajaan dalam menyelesaikan hutang negara yang semakin meningkat sehingga kini dan seterusnya Ahli Parlimen Kuala Kangsa pula minta Perdana Menteri untuk menyatakan apakah bentuk bantuan yang telah diberikan oleh kerajaan Malaysia kepada kedua buah negara iaitu Turkiye dan juga Barat Laut Syria susulan bencana gempa bumi yang telah mengorbankan lebih 30,000 nyawa dan apakah kos keseluruhan atur gerak anggota pasukan Smart Team yang ditugaskan di kawasan bencana dan soalan berikutnya daripada Ahli Parlimen Tawau menyatakan apakah strategi penambaikan dan juga fokus-fokus utama kerajaan melalui SPRM untuk memastikan penyiasatan kes rasuah mendatangkan impak yang besar dan kesan yang nyata untuk mencapai agenda yang digariskan sekaligus memastikan dan mengembalikan semula imej negara di peringkat antarabangsa. Dan berikut selesai untuk pertanyaan-pertanyaan menteri. Diteruskan untuk pertanyaan-pertanyaan bagi jawab lisan antara soalan yang terawal disenaraikan iaitu Ahli Parlimen Titiwangsa Wangsa bertanyakan kepada Menteri Perdagangan Antarabangsa dan Industri berkenaan dengan jumlah pelaburan asing ataupun FDI. Seterusnya, Ketua Pembangkang yang juga merupakan Ahli Parlimen Larut meminta Menteri Ekonomi menyatakan perincian saranan dan tindakan afirmatif Majlis Tindakan Ekonomi Negara dan sejauh mana urus setia eksekutif Majlis Tindakan Ekonomi EAC dalam unit perancangan ekonomi perancana modal ekonomi yang lebih terarah bagi mengurangkan impak kelembapan ekonomi dan turut senarai persoalan daripada ahli parlimen mahasiswa maju kepada Menteri Komunikasi Digital berkenaan dengan aplikasi TikTok yang punya kebaikan tetapi yang telah disalahguna sehingga mempengaruhi minda dari kanak-kanak sehingga orang-orang dewasa yang berpotensi ...menjejaskan perpaduan rakyat. Baik, saudara-saudara selain anda boleh menonton kami di TV1... ...dan juga di saluran berita RTM. Anda boleh saksikan di rtmclick.rtm.gov.my palang rtm parlimen dan juga satu lagi pautan yang kami sediakan kepada anda di rtmparlimen.rtm.gov.my dan untuk lebih mudah anda boleh muat turun aplikasi rtm klik di telefon pintar anda di mana ada pautan khas di parlimen anda boleh tonton secara langsung tidak kira di mana anda berada sehingga selesai sesi perbahasan pada hari ini baik saudara itu yang sudah kami nyatakan kepada anda dan anda akan terus mendengar perbahasan-perbahasan yang akan berlangsung pelbagai persoalan lain yang turut menyentuh soal ekonomi, perdagangan, alam sekitar, media sosial yang sudah tentu akan memberi penumpuan kepada pembangunan Malaysia selaras dengan apa yang dititahkan oleh Seri Paduka Baginda yang di Pertuan Agong semasa sesi pembukaan Parlimen semalam. Jadi, kita akan terus memastikan semuanya terjawab dan kita terus saja ke Dewan Rakyat untuk sesi perbahasan. Silakan. pemasyuran daripada Tuan Yang Dipertua. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh dan salam sejahtera. Alilia yang berhormat, dengan sukacitanya saya memaklumkan kepada majlis ini iaitu pada hari Isnin 13 Februari 2023... Ke bawah Duli Yang Maha Mulia... Seri Paduka Baginda Yang Deputuan Agong... Dengan limpah kurnia Baginda... Telah berkenan menyampaikan titah diraja... Dalam Parlimen. Saya telah menerima salinan titah diraja... Ke bawah Duli Yang Maha Mulia Seri Paduka Baginda... Yang bertanggung itu... Dan seterusnya... Sekarang ini akan menyerahkan... Mengarahkan... Supaya salinan titah raja itu dibentangkan di atas meja mensyarat dan seterusnya dicetak dalam penyata rasmi Akta-akta yang telah diperkenan oleh Kebawah Duli Yang Maha Mulia Seri Perduka Banginda Yang di-Pertuan Agung Alhamdulillah, saya suka hendak memberitahu majlis ini iaitu Kebawah Duli Yang Maha Mulia Seri Perduka Banginda Yang di Agung dengan limpah kurnia bangina telah memperkenankan akta-akta yang telah diluluskan dalam mesyuarat kedua penggal kelima parlimen ke-14 dan mesyuarat pertama penggal pertama parlimen ke-15 yang lalu seperti berikut. Akta Suruhjaya Jaya Bebas Tata Kelakuan Polis 2022 Akta Anti Gangguan Seksual 2022 Akta Kastam 2022 Akta Excise pindaan 2022 Akta Zon Bebas pindaan 2022 Akta Cukai Pelancongan pindaan 2022 Akta Levi Pelepasan pindaan 2022 Akta Levi Kenderaan Barang-barang pindaan, pindaan 2022 Akta Levi Keuntungan Luar Biasa pindaan 2022 Akta Cukai Jualan pindaan ...2022, Akta Cukai Perkhidmatan Pindaan-2022... ...Akta Kumpulan Wang Disatukan, Perbelanjaan Masuk Akaun-2022. Perutusan daripada Dewan Negara. Halil yang berhormat, saya telah menerima satu perutusan... ...daripada Yang Dipertua Dewan Negara... ...yang menyatakan persetujuan Dewan itu... ...kepada rang undang-undang yang telah diluluskan oleh Dewan Rakyat dalam mesyuarat pertama, pengal pertama Parlimen ke-15 ke tahun 2022 yang lalu. Saya menjemput setiausaha membacakan perutusan itu sekarang. Perutusan daripada Dewan Negara kepada Dewan Rakyat. Tuan Yang Dipertua Dewan Rakyat, Dewan Negara telah meluluskan rang undang-undang yang berikut tanpa pindaan. DR 47 2022, rang undang-undang kumpulan wang disatukan. Perbelanjaan masuk akaun 2022 yang ikhlas, senator. Tan Sri Datuk Sri Utama Dr. Rais Yatim yang di-Pertua Dewan Negara. Pengesahan setiusa kepada majlis di bawah Peraturan Masyarak 47 yang berhormat Tuan Yang di-Pertua Dewan Rakyat dan ahli-ahli yang berhormat Dewan Rakyat mengikut peruntukan Peraturan Masyarak 47 dan susulan daripada pemilihan tuan yang di-Pertua Dewan Rakyat dan timbalan tuan yang di-Pertua Dewan Rakyat pada 19 Disember yang lalu saya dengan ini mengesahkan kepada majlis bahawa kertas-kertas undi bagi pemilihan tersebut telah pun dibakar. Pemasyuran daripada Tuan Yang Dipertua. Alim Berhormat, seperti mana Alim Berhormat sedia maklum, mesyuarat pertama penggal kedua Parlimen ke-15 bersidang mulai hari semalam iaitu 13 Februari 2023 hingga 30 Mac 2023 selama 29 hari. Di antara urusan penting yang akan dibahas dan dipertimbangkan dalam corak ini ada usul menjunjung kasih ke atas titah diraja dan belanjawan 2023. Berkenaan langkah-langkah pencegahan penularan COVID-19, ahli-ahli yang berhormat adalah amat digalakkan memakai pelitup muka sepanjang berada dalam Dewan Rakyat. Untuk makluman ahli-ahli yang berhormat, langkah-langkah telah diambil dalam Dewan ini baik dan beberapa tempat lain di kompleks Parlimen untuk meningkatkan kualiti udara dalaman dengan memasang sistem yang dapat membasmi virus COVID-19. Parlimen Malaysia akan terus melaksanakan sanitasi berkala oleh pihak Jabatan Bomba dan Penyamat dalam usaha mencegah penularan COVID-19. Ahli yang berhormat sekalian, bagi memberi keselesaan pakaian dan kemudahan kepada semua, saya membenarkan ahli yang berhormat untuk tidak perlu memakai tali leher apabila memakai long suit dan pemakaian batik Malaysia berlengan panjang ulang batik Malaysia Lengan panjang dibolehkan pada setiap hari Khamis bagi penggal kedua ini. Selain itu, pembahagian masa semasa waktu pertanyaan-pertanyaan menteri dan pertanyaan, pertanyaan bagi jawab lisan seperti dalam penggal parlimen lalu akan diteruskan dan semua ahli dewan baik yang bertanya dan anggota pentadbiran jawab perlu mengikut masa yang ditetapkan. Kita ada timer kita. Pelaksanaan kementerian Perlaksanaan kementerian menjawab semasa sesi pertanyaan-pertanyaan bagi jawat lisan pada hari ditentu akan diteruskan dan sesalinan jawatan kementerian menjawab semasa sesi pertanyaan-pertanyaan bagi jawatan lisan bagi mesyuarat ini telah diletakkan di atas meja Al-Ali yang berhormat. Pada masa itu ingin saya memaklumkan bahawa waktu pertanyaan-pertanyaan Menteri MQT pada hari Selasa sepanjang tempoh mesyuarat ini akan dijawab oleh Yang Amat Berhormat Perdana Menteri. Ini bermaksud Yang Amat Berhormat Perdana Menteri akan menjawab tiga pertanyaan MQT pada hari tersebut dan ianya bermula pada hari ini iaitu selepas pemasyuran saya ini. Manakala MQT pada hari Khamis, setiap Khamis akan dijawab oleh Yang Berhormat Menteri-Menteri. Pemakluman akan dibuat jika terdapat sebarang perubahan pada pertarungan itu. Sekian, terima kasih. Setiausaha, silakan. ...waktu pertanyaan-pertanyaan Menteri. Silakan berhormat tapi menguatkan pertanyaan dalam masa satu minit. Terima kasih, uh, Tuan Speaker. Soalan pertama, waktu pertanyaan-pertanyaan Perdana Menteri... ...dan juga soalan pertama, saya mewakili kawasan Taiping. Minta Perdana Menteri menyatakan kedudukan hutang negara terkini dan apakah punca kenaikan hutang negara setiap tahun. Nyatakan usaha-usaha kerajaan dalam menyelesaikan hutang negara yang semakin meningkat ini. Sekian daripada Taiping. Tuan Tuan Pertua, dari segi faktanya hutang telah menjecah liability dan hutang kerajaan. 1.5 trilion iaitu 82% peratus kepada KDNK. Untuk memperincinya, hutang kerajaan ialah 1.079.6 trilion termasuk komitmen jaminan 205.9 bilion, 1MDB 18.2 bilion dan liability lain 142.2 jumlah 1445.9 trilion. Dan um, kalau um, dikira dari segi peratus, 82 peratus daripada KDNK dan untuk hutang kerajaan persekutuan sudah mencecah 60.4 peratus. Dia termasuk khidmat hutang sekarang. Bagaimana kita bayar 2022 bayaran khidmat hutang atau debt service charges ialah 41 bilion ringgit dan 2023 46 bilion ringgit. Peratus hasil untuk 2022 14%. 2023 16%. Ini adalah maknanya bayaran khidmat hutang banyak, ini hanya membayar faedah bukan bayar hutang juga. Langkah-langkah yang diambil ini pertamanya memperbaiki tata kelola kerana di antara perbelanjaan bilion ringgit yang hilang ini adalah kerana pengurusan lemah, keterisan dan menyebabkan hutang lebih tinggi daripada pertumbuhan ekonomi negara. Lain-lain ialah untuk memastikan asas hasil ditambah dan review ataupun public expenditure review mengkaji semula keadaan perbelanjaan awam tanpa membebankan rakyat terutama dalam bidang pendidikan, kesihatan dan persana asas. Hal-hal ini boleh kita cerakin dalam pembentangan belanjawan pada 24 hari bulan insya-Allah. Terima kasih Soalan teman. Terima kasih Yang Maha Berhormat Perdana Menteri dan terima kasih Datuk Speaker. Dan kita tadi dalam meneliti bayaran perkhidmatan hutang berbanding dengan hasil dalam mencecah 14% pada tahun 2022. Dan ini juga merupakan sesuatu yang dibimbangi oleh Ketua Audit Negara dalam laporan Ketua Audit Negara yang dipentangkan sebelum ini. Dan dengan komitmen kerajaan yang begitu tinggi, rakyat memang kuatir akan dibebankan dengan cukai-cukai tambahan. Soalan saya adalah sama ada kerajaan akan memperkenalkan apa-apa cukai baru pada masa kini untuk menangani isu yang dihadapi pada masa kini. Itu yang betul, kita tidak bercadang untuk memperkenalkan GST ataupun cukai yang kepenggunaan berasas luas iaitu broad based consumption tax yang kita akan perketatkan adalah pengurangan subsidi bagi golongan kaya seperti mana dilakukan dalam isu subsidi elektrik seperti mana saya jelaskan di Dewan ini dalam sesi yang lalu walaupun ada keputusan kerajaan sebelum ini untuk menaikkan tarif elektrik kerajaan sekarang telah membatalkan cadangan itu dan mengenakan hanya kepada golongan T20 iaitu uh, MNCs dan syarikat, -syarikat besar melainkan syarikat, syarikat yang melibatkan diri dalam isu uh, food security. Ada beberapa langkah lain yang kita kenakan dalam konteks penekanan yang sama. Umpamanya subsidi diesel itu pada tahun 20, 2022 adalah 20 bilion ringgit. Tetapi dalam kajian Ketua Audit Negara ...dan lain-lain, separuh daripada volume itu telah dijual melalui stesen minyak. Maksudnya kalau kita boleh selamatkan 5-6 bilion daripada uh, ketirisan itu, dia akan membantu. Begitu juga beberapa hal lain dari segi penjanaan pertumbuhan ekonomi... ...kerana um, kesediaan pelabur-pelabur domestik dan asing yang mula masuk ke dalam negara saya percaya hasil akan meningkat tanpa membebankan broad base rakyat secara umum. Silakan Jelbu. Jelbu. Terima kasih Tuan Yang Di-Pertua. Yang Mahabamak Perdana Menteri, ada analisis yang menyatakan bahawa antara penyumbang utama kenaikan hutang negara adalah hutang berkait dengan pelbagai skandal keuangan yang berlaku di zaman kerajaan berasal nasional khususnya di bawah pimpinan Perdana Menteri ke-6 yang turut memegang jawatan Menteri Kewangan ketika itu seperti mana yang amat berhormat Perdana Menteri pada hari ini. Hutang ini bukan saja perlu dibayar tetapi ada keadaan di mana kerajaan terpaksa berhutang untuk menyelamatkan institusi yang terkesan akibat skandal keuangan. Skandal ini termasuklah 1MDB, SRC International, Tabung Haji dan Felda. Hutang 1MDB sahaja mencecah 40 bilion ringgit. Adakah Yang Amat Berhormat Perdana Menteri bersetuju bahawa beban hutang yang terpaksa ditanggung ini antaranya berpunca daripada hutang yang tidak produktif tersebut. Selain daripada itu juga adakah Yang Amat Berhormat Perdana Menteri bersetuju bahawa tindakan memegang jawatan uh, menteri kewangan pada masa yang sama memegang jawatan perdana menteri membuka ruang ke arah uh, terjadinya perkara seperti mana yang terjadi sebelum ini. Terima kasih. Itu uh, Pengusi uh, ada kebenaran menyatakan bahawa semasa Kerajaan Perasaan Nasional dulu ada ketirisan dan kes-kes yang melibat seperti satu MDB tetapi dalam pemerintahan Perikatan Nasional, kerosakan banyak juga dan ini selain daripada MDB termasuklah uh, perbelanjaan jalan wibawa uh, projek tebatan banjir uh, projek projek um, beberapa keterisian lain yang yang sedang dalam siasatan. Ada yang menanyakan mengapa belum siasat itu urusan seperti tersebut. Siasatan urusan SPRM dan badan penguat kuasa. Apakah uh, ada uh, tindakan undang-undang atau pendakwaan itu urusan peguam negara? Saya ingat kalau yang Muhammad Sabar mungkin dalam masa yang terdekat mungkin ada berita, -berita baik untuk rakyat. Baik, soalnya soal sama ada kedudukan Perdana Menteri dan Menteri Kewangan itu menjadi masalah, saya nak sebut di sini dalam sejarah kita, sama ada digabungkan atau tidak bukan masalah. Masalahnya ialah guna kedudukan untuk rompak harta rakyat. Ya, dan ini terpakai terpakai di banyak kalangan. Yang bersih sama saja belah sini, belah sana, jangan bimbang. Tapi yang terpalit dengan rasuah itu harus merasa tertekan dan bimbang dan saya bertekad Apapun telahan yang dibuat, saya akan tekad untuk pentadbiran kerajaan perpaduan ini, saya akan gunakan segala usaha mengelak dan menghalang kianat dari segi rasuah yang berluasa. Terima kasih. Kita maju kepada soalan kedua. Datuk Iskandar Iskandar bin Abdul Khalid Kolakangsa. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Datuk yang Dipertua, Kuala Kangsa minta Perdana Menteri menyatakan apakah bentuk bantuan yang telah diberikan oleh Kerajaan Malaysia kepada Turki dan Barat Laut Syria susulan bencana gempa bumi yang melanda yang telah mengorbankan begitu banyak nyawa dan mencederakan ribuan rakyat kedua-dua negara berkenaan. Nyatakan juga kos keseruan atau gerak anggota pasukan Smart Team kita sebanyak tugasan mereka di kawasan bencana terima kasih. Terima kasih. Kita telah melahirkan rasa duka cita terhadap apa yang uh, telah malah uh, malapetaka menimpa uh, Turki dan Syria. Dan kita di antara smart team yang paling awal yang sampai ke Turki. Dan uh, Presiden Taib Erdogan telah dua kali hubungi saya. Pertama menyatakan penghargaan kepada usaha kita dan keduanya masih memohon kerjasama dan pertolongan kita. Uh, kos smart itu banyak dikurangkan kerana kos penerbangan ditanggung semuanya oleh syarikat penerbangan Turki. Turki. Jadi uh, kos penerbangan oleh itu setakat ini di sekitar 4 juta ringgit sahaja yang dibelanjakan untuk smart dan kita hantar dah dua pasukan dan uh, pada malam ini satu lagi akan dikirim termasuk Angkatan Tentera Malaysia dengan kemudahan Uh, hospital yang telah pun dipasang dan telah beroperasi. Uh, sementara itu kita telah menyediakan hampir uh, dengan uh, sepatutnya petang esok uh, beberapa syarikat tempatan jadi kita, kumpulan setakat ini ialah ia sekitar 20 juta ringgit termasuk uh, 1 uh, juta US dollar daripada kerajaan dan 1 juta US dollar dari bahadul yang memulia tuanku Sultan Johor. Jadi setakat ini 20 juta. Saya diminta oleh um, Presiden kalau boleh untuk segera ke sana untuk memberikan support uh, moral uh, dan uh, saya sedang menimbangkan sama ada uh, terpaksa bertolak malam ini untuk ke Turki untuk menunjukkan uh, sokongan kita dan beberapa pemimpin negara telah sampai dan uh, Presiden Tayyar telah meminta kalau boleh saya sampai secara pribadi di sana. Saya kalau soalan tambahan. Terima kasih Yang Berhormat Perdana Menteri. Soalan tambahan saya, apakah pendirian tambun berkenaan bantuan pasta gempa bumi di Syria khususnya kerana Amerika Syarikat hanya memberikan pengecualian sekatan selama 180 hari. Apakah, apakah pendirian? Terima kasih. Dari awal lagi kumpulan uh, dana kita itu kita telah putuskan untuk juga membantu uh, Syria dan uh, mengirim alat-alat perubatan walaupun pada ketika itu Amerika Syarikat belum memberikan pelepasan sanction uh, soal uh, kemanusiaan dan uh, bantuan kepada mereka itu kita tidak menghiraukan dasar Amerika kerajaan Malaysia dan dalam mesyuarat kita dalam sejak minggu lalu telah menetapkan bahawa kita tetap akan mengirim pasukan membantu uh, sebaik sahaja ada uh, sambutan daripada kerajaan Syria tetapi yang telah diputuskan ialah dana dan alat-alat perubatan dan paling akhir menteri pertahanan menjelaskan untuk membawa satu uh, uh, kelengkapan hospital uh, daripada uh, Kementerian Pertahanan tentera untuk dipasang di Syria ada soalan sebelah sini. Jelebu, Speaker. Ya. Speaker Jelebu. Okey, silakan. Ya, maaf tak nampak. Ya, Buat, cakap Jelebu. Terima kasih Tuan si Speaker. Uh, satu soalan tambahan daripada Jelebu. Jasa kita sedia maklum bahawa jasa petugas dan pasukan penyelamat yang dihantar untuk bantuan bencana dan kemanusiaan di Turki ini sangatlah besar. Mereka bukan saja membantu misi kemanusiaan ini dan mereka juga membawa imej dan identiti negara seperti yang dimaklumkan oleh Yang Amatuan Tambun tadi. Cumanya soalan saya adakah uh, kerajaan uh, telah pun membuat keputusan atau menetapkan sebarang perancangan untuk memberikan se uh, sesuatu insentif ataupun ganjaran kepada semua anggota yang terlibat dalam mana-mana misi bantuan terutamanya dalam misi Turki ini. Terima kasih. Saya percaya Nadmo dan akan mengemukakan pandangan mereka sebaik saja selesai operasi ini. Tapi operasi ini seperti yang saya sebut, selain daripada smart, juga Kementerian Kesihatan, Angkatan Tentera yang juga terlibat dan harus kita berikan penghargaan kerana dari laporan saya dapat eh, dua kali eh, dihubungi oleh Presiden Erdogan, penghargaan eh, rakyat Turki itu sangat tinggi terhadap usaha dan khidmat uh, pasukan dari Malaysia. Tambahan sikit satu. Kita bergerak ke soalan terakhir, soalan nombor tiga. Saya jemput Tuan Lu Suan Sui Tawau. Okay. Terima kasih Tuan Yang Dipertua. Tawau minta Pertama <tutuh> Menteri menyatakan antara fokus kerajaan berbatuan adalah aspek pengukuhan tata kelola pentadbiran kerajaan untuk menangani masalah ketirisan dan penyelewangan dana awam sekaligus mengekang kejala rasuah. Mohon Yang Amat Berhormat Bertanda Menteri menyatakan apakah strategi penambahbaikan dan fokus-fokus utama kerajaan melalui SPRM untuk memastikan penyiasatan kes-kes rasuah mendatangkan impak yang besar dan kesan yang nyata untuk mencapai agenda yang digariskan sekaligus memulihkan semula imej negara di peringkat antarabangsa. Terima kasih. Penumpuan SPRM sekarang ialah rasuah yang berskala besar. Kerana kalau dulu terlalu banyak masa dan tenaga untuk menumpukan perhatian, menangkap ikan-ikan ikan, bilis. Dan ini tidak akan banyak membantu kerana rasuah sudah merupakan satu hal yang sistemik. Sebab itu sasaran utama pengurusan siasatan yang efektif, yang berkesan. Ya, pencegahan yang berkesan dan meningkatkan dalam masa yang sama keyakinan masyarakat dalam usaha memerangi rasuah. Beberapa kes yang saya sebutkan tadi berskala besar um, termasuk umpamanya skandal air terbesar di Sabah yang um, melibatkan infrastruktur um, mencecah 3.3 bilion ringgit yang ini melalui Ops Water. Setakat ini aset recovery 63 juta ringgit dan kes masih di mahkamah. Keduanya sindiket Bitcoin uh, mencuri bekalan elektrik dengan kerugian sehingga 2.3 bilion ringgit dari tempoh 2018 sehingga 2021 melalui Ops Power. Ketiga, bermakna tuntutan palsu dalam dana insentif semasa PKP COVID-19, program penjana kerjaya. Ini digunakan melalui Ops Hire dan telah diselamatkan 426 juta ringgit. Kemudian sindiket pengurangan saman trafik yang juga melibatkan kelompok-kelompok dalam sindiket satu kartel seperti mana yang terdapat dalam JPJ baru ini yang mencecah jutaan ringgit. Jadi saya percaya penumpuan kepada skala-skala besar itu yang telah dijalankan dan sedang dijalankan akan memastikan um, tindak uh, bahawa rakyat dan penjawat awam dan pimpinan politik bahawa SPRM lebih agresif seperti mana yang dititah dalam di tehdir aja semalam. Saya tawa uluk langit. Tuan speaker. Ya, ada, sorry, tawar, ada tawar, tawar, soalan tambahan. Tawa tawa. Okey. Terima kasih yang uh, tuan yang Di-Pertua. izinkan saya mengucapkan terima kasih atas jawapan yang diberikannya yang Amat Rahman Tambun. Soalan tambahan saya tuan yang Di-Pertua. apakah tindakan susulan kerajaan berhubung cadangan pengubalan undang-undang berkaitan pertahanan politik? apakah ia akan diusahakan dalam masa yang dekat ini? Terima kasih. Kita telah memberikan penjelasan dan ada komitmen untuk meneruskan tetapi masih di peringkat awal setelah kita lihat laporan-laporan yang dikemukakan dan saya percaya jabatan-jabatan berkenaan akan meneliti bukan saja SPRM tapi juga ahli-ahli parti-parti politik sebelum ia dikemukakan kepada jatuh kuasa pilihan. Terima kasih. Soalan tambahan. Ulu langat. Ulu langat. langat. Masjid Tanah. Okay, Soalan, Soalan Masjid Tanah. Masjid Tanah. Terima kasih uh, Tuan Sri Speaker, uh, Datuk Sri Speaker. Uh, saya ingin bertanya soalan pada Yang Mak Muhammad. Dalam ucapan pada awal tahun baru, uh, Yang Mak Muhammad ada menegaskan tentang uh, untuk membenteras uh, rasuah. Malah ucapan sewaktu berada di Jakarta, di Kedutaan Negara di Jakarta pada 8 uh, Januari 2023, 2023 juga, Yang Mak Muhammad menegaskan tentang usaha untuk uh, bersihkan negara dari rasuah dan juga salah laku kuasa yang berlaku dalam negara kita. Umum tahu bahawa rasuah Wah, hanya boleh diketahui uh, jika jenayah tersebut dilaporkan dan pemberi maklumat uh, tak dijadikan sebagai mangsa akibat uh, pendedahan tersebut walaupun di bawah seksyen 71A Akta Perlindungan Pemberi Maklumat APPM 2010 memberikan perlindungan kepada pemberi maklumat acap kali uh, berlaku pemberi maklumat uh, terutamanya maklumat sulit melibatkan salah laku penyalahgunaan kuasa dan sebagainya uh, diancam tenang, soalannya soalan Dan uh, soalan saya saya terus pada soalan saya ini menunjukkan kelemahan yang ketara di bawah uh, akta perlindungan uh, pemberi maklumat 2010. Soalan saya kepada Yang Mohd Ahmad, apakah tekad apakah komitmen, apakah iltizam bukan hanya yang dinyatakan oleh uh, Yang Mak Bumat saja, tetapi dari segi tindakan, dari usaha untuk pindaan peruntukan berkaitan pelindungan pemberi maklumat yang harus dilakukan segera, sebagaimana syur yang dinyatakan di bawah uh, kumpulan rentas parti Parlimen Malaysia Integrity Governance dan Anti-Rasuah pada 5 hari bulan 10, 2022 Terima kasih Silakan Terima kasih. Memang saya setuju dengan kesaan yang berhormat kerana di antara arahan awal saya ialah kerana ramai yang memberi maklumat itu merasa mereka tidak selamat kerana mendapat tekanan termasuk beberapa penjawat awam. Oleh demikian, kerajaan sedang meneliti peruntukan yang boleh memperketatkan dan memberi perlindungan. Cuma ada pandangan daripada pihak perundangan yang menyatakan ini bukanlah memberi laluan kepada mana-mana pihak untuk membuat tuduhan palsu ataupun fitnah. Jadi dibedakan dengan usaha memberikan fakta dan saya setuju dengan kesaan dan ini akan kita bentangkan kalau selewat-lewatnya diharap dalam sesi akan datang. Masukkan Mas soalan Baik. tambahan. Ya, Muhammad. Yang kita telah pun selesai. Speaker, boleh tanya soalan tambahan. Ini, kita, ini, perkara kita, yang penting kita, kita berkenaan kita dengan rasuah dan SPRM. Baik. Ya, Muhammad, sekarang tak malah sesi untuk waktu pertanyaan-pertanyaan Menteri pada hari ini. Sekian terima kasih. Silakan uh, Pertanyaan-pertanyaan bagi jawab lisan. Ya, Muhammad, sekarang kita akan memanggil... Uh, mereka-mereka yang telah pun ahli muramat yang telah pun kita sediakan nama-nama seperti yang berada di atas meja. Saya jemput Datuk Seri Johari bin Abdul Ghani Titi Wangsa. Datuk Yang Dipertua, saya memulakan serangkap pantun. Dewan Rakyat sudah bermula. Menteri yang menjawab masih ditunggu. Moga Parlimen Mekar berbunga. Mohon jawab soalan nombor satu. Silakan. Terima kasih uh, Datuk Yang Dipertua. Terima kasih kepada Titi Wangsa atas soalan. Kementerian Perdagangan Antarabangsa dan Industri tidak sahaja memberikan fokus kepada peningkatan nilai pelaburan langsung asing atau FDI yang diluluskan. Malah turut mempergiatkan strategi merealisasikan FDI agar kemasukan pelaburan asing dapat diterjemahkan kepada aktiviti ekonomi yang memberikan impak positif kepada negara. Fokus ini adalah selari dengan maklumat dasar pelaburan baharu National Investment Policy berteraskan aspirasi pelaburan negara National Investment Aspirations NIA yang melibatkan lima teras utama iaitu meningkatkan kompleksiti ekonomi, mewujudkan pekerjaan bernilai tinggi, memperluaskan rangkaian domestik membangunkan kluster baru dan sedia ada serta mempertingkatkan keterangkuman dalam memsasarkan pelaburan berkualiti tinggi berintensifikan modal dan teknologi. Bagi tempoh 2018 sehingga 2021, jumlah FDI yang diluluskan adalah bernilai 392.9 bilion dalam sektor perkilangan dan perkhidmatan di bawah seliaan Lembaga Pembangunan Pelaburan Malaysia, MAIDA. Tuan di Pertua, daripada jumlah FDI yang diluluskan tersebut, sejumlah 300.5 bilion nilai pelaburan atau 76.5% telah berjaya direalisasikan. Perincian jumlah FDI yang telah dilulus dan direalisasikan setiap tahun mulai 2018 sehingga 2021 adalah seperti berikut. 2018 57.6%, 2019 75.6%, uh, tahun 2020 62.2% dan tahun 2021 87%. Secara lazimnya, pelaksanaan projek mengambil masa 1 hingga 2 tahun untuk direalisasikan bergantung kepada skala projek dan keadaan ekonomi semasa. Data rasmi jumlah FDI yang diluluskan untuk tahun 2022 hanya akan dimuktamadkan pada penghujung Mac 2023. Kerajaan melalui MITI dan Maida sentiasa komited mengembing usaha bagi terus menggalakkan pelaburan domestik dan asing dalam negara. Kemasukan FDI berkualiti tinggi adalah penting untuk merancangkan pertumbuhan ekonomi dan membawa kesan limpahan positif kepada negara dan rakyat melalui penjanaan peluang pekerjaan berkemahiran tinggi kepada rakyat, tempatan dan peluang penyiagaan serta pemindahan pengetahuan, ke kemahiran dan teknologi kepada pengusaha industri mikro, kecil dan seder sederhana selaras dengan hasrat di bawah NIA. Terima kasih. Baik, soalan tambahan. Silakan. Terima kasih, Menteri. Saya melihat statistik yang dibaca oleh Menteri ini sungguh uh, menarik betul tetapi apa yang saya lihat dari pengumuman yang dibuat oleh Maida pada 2018 hingga 2021 apabila kita lihat statistik yang dikeluarkan oleh DOSM FDI itu tidak melambangkan figures yang kita keluarkan jadi dalam konteks ini banyak daripada pelabur-pelabur melihat setiap pengumuman yang kita buat tetapi akhirnya jumlah pelaburan yang betul-betul direalisasikan adalah sangat rendah kalau dibandingkan dengan jumlah yang diumumkan. Soalan saya ialah apakah kementerian boleh membuat laporan untuk bermula pada 2022? Mana-mana pelaburan yang kita luluskan tetapi mereka tidak realisasikan selepas 2 tahun. Maka kelulusan itu perlu dibatalkan kerana teks-teks atau insentif-insentif yang diberi oleh kerajaan kadang-kadang berubah mengikut masa. Itu satu. Nombor dua, kerajaan juga ataupun kementerian juga perlu uh, melaporkan FDI outflow. Baru kita dapat reconcile figures the net FDI yang datang ke negara kita. Kalau tidak, kita bawa masuk banyak dan keluar pun banyak. Itu permintaan saya. Okay, terima kasih Menteri. Uh, terima kasih uh, Titi Wangsa. Uh, so, sajad, uh, apa ni uh, cadangan Titi Wangsa akan dipertimbangkan dan juga saya setuju bahawa uh, penilaian kita terhadap FTI bukan saja uh, berapa mereka masuk tetapi juga apa yang direalisasikan dan kita juga ada uh, apa ni selidik status pelaksanaan untuk cari kenapa mereka tidak dilaksanakan. Dan selepas ini, saya rasa kementerian akan lebih mementingkan berapa pekerjaan dicipta, berapa pekerjaan untuk orang tempatan, untuk rakyat Malaysia dicipta dan juga melalui FDI, apa kesan terhadap ekonomi kita, apa kesan positif terhadap ekonomi kita selaras dengan idea yang dikandungi dalam National Investment Aspiration dan juga dasar pelaburan negara. Terima kasih aksi. Tak ada. Tak ada. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa khabar suya? Um, uh, yang berhormat Datuk Speaker. Soalan tambahan saya ialah apakah jangkaan ataupun projection untuk kemasukan pelaburan termasuk FDI bagi tahun 2023? Memandangkan uh, pertama permintaan semikonduktor seluruh dunia dah slow down, dah menurun disebabkan oleh penurunan ekonomi perang Ukraine Rusia dan sebagainya dan juga uh, kita juga kena ambil uh, kira kenaikan tarif TNB apa yang disebut ICPT iaitu imbalance Cost Pass-Through yang sedang dilaksanakan terutamanya bagi syarikat-syarikat besar. Syarikat SMB tak ada masalah. Saya juga industri dan pelaburan EXCO di Kedah. Banyak syarikat syarikat FDI multinational komplain tentang hal ini. Kubang Pasu soalan juga dan juga di samping saya tanya tadi soalan. Dan siapa bagi sempat saya, sebab. Sikit, sikit. saya dah tanya soalan projection 2023 mengambil kira semua ni. Satu lagi ialah tentang kita akan melaksanakan global tax rate GMTR dalam tahun 2023 dan seterusnya. Satu lagi jawapan yang diberikan oleh Yang Berhormat Timbalan Menteri dia tak sebut jumlah pelaburan tapi dia sebut percentage. kena tanya soalan buat pelaburan. Ini okay. berbahas ni. Okey, dekat tu tak payah bising. Saya cakap elok-elok aja. Dengan betul-betul fakta, tak payah bising. our soalan, time. soalan-soalan soalan. Terima kasih. Okey menteri. Uh, Datuk yang di uh, terima kasih kepada kupang pasu atas uh, soalan sebenarnya saya ada sebut uh, jumlah pelaburan jumlah pelaburan FDI uh, ialah 392.9 bilion yang saya dis... tahun demi tahun tahun demi tahun bukan jumlah saya nak tengok tahun demi tahun tahun demi tahun ialah pada 2018 64 bilion 2019 69 bilion 2020, uh, 2020 58 bilion ringgit tak lalu antu speaker Dan, no, no, tadi disebut persentis peratus bukan bilion ya tadi disebut per peratus no, no, no. tadi disebut no, no, no. peratus bukan bilion ya no, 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 no. okey kita nak dapat fakta yang sebenar no, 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 no. ada, ada. saya saya tahun 2021 200 bilion ringgit jadi so, ini memang ada di jawapan tetapi saya berikan jumlah secara jumlah untuk menjimatkan masa tadi. Soalan kubang Basu memang relevan bahawa kita menghadapi cabaran, pelbagai cabaran yang diulaskan oleh kubang Basu Tetapi kita juga dalam satu suasana dan satu apa ni, moment in history di mana keadaan geopolitik di antara Amerika Syarikat dengan uh, negeri China memang sudah membawa uh, pelaburan ke rantau ini. So soalan sekarang ialah adakah Malaysia bersedia untuk mengambil kesempatan uh, dalam keadaan atau suasana geopolitik uh, untuk merealisasikan lebih banyak pelaburan FDI ke Malaysia dan juga selepas dapat FDI apa yang kita laksanakan apa yang kita lakukan ini penting juga supaya kita wujudkan uh, apa ni uh, peluang pekerjaan so secara amnya saya rasa kita dalam keadaan di mana kita ada kemungkinan mengadakan atau menyaksikan keadaan second take-off di mana pelaburan, aktiviti pelaburan FTI akan meningkat pada tahun ini. Terima kasih. Okey, terima kasih Speaker. Speaker. Uh, saya menjemput Datuk Seri Hamzah bin Zainuddin. Larut, silakan. Tuan-tuan, soalan saya nombor dua. Terima kasih, Menteri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera tuan yang dipertua. Terima kasih ketua pembangkang. Persoalan nombor 2. Kerajaan telah bersetuju untuk menubuhkan Majlis Tindakan Ekonomi Negara ataupun M10 yang akan menjadi peneraju dalam perancangan, pelaksanaan dan pemantauan ke atas ekonomi negara secara menyeluruh. Meliputi dasar dan strategi ekonomi semasa terutamanya dalam mendepani cabaran ekonomi mutakhir. Bagi tujuan tersebut, M10 akan bertindak sebagai sebuah majlis penasihat ekonomi tertinggi kepada kerajaan dengan fokus kepada menyelaraskan keputusan-keputusan yang merentas kementerian dan juga agensi-agensi kerajaan untuk menyelesaikan isu-isu structural dalam ekonomi mengikut keutamaan kerajaan. M10 juga akan memastikan pelaksanaan dasar-dasar ekonomi menjamin pembangunan yang inklusif dan peningkatan kesejahteraan rakyat di semua peringkat dan meliputi semua golongan. Tuan Yang Dipertua, walaupun pertumbuhan ekonomi tahunan 2022 adalah 8.7% berbanding dengan tahun 2021, tetapi hakikatnya Pertumbuhan dari setiap suku sepanjang tahun 2022 telah menunjukkan penurunan. Suku pertama 2022 ekonomi tumbuh 3.8%, kemudian turun kepada 3.5%, suku ketiga dia telah jatuh kepada 1.9% dan suku keempat sebenarnya telah menguncup sebanyak 2.4% bagi tahun 2022. Tambahan pula, pertumbuhan ekonomi dunia untuk tahun 2023 diunjurkan akan menjadi lebih perlahan dan ini dijangka akan memberi kesan kepada pertumbuhan ekonomi negara. Menyedari situasi ini, kerajaan akan menyelesaikan dengan segera masalah-masalah struktur dalam ekonomi kita. Ini termasuklah kita perlu memberi tumpuan kepada tiga perkara. Pertama, untuk mengukuhkan kedudukan fiskal negara iaitu supaya kita memastikan perbelanjaan yang bernilai tambah itu adalah perbelanjaan yang bersasar dan juga memastikan keupayaan kita melaksanakan projek-projek pada kos yang terbaik Kedua, kita juga ingin memastikan bahawa kita mempercepatkan sektor-sektor bernilai tinggi seperti tenaga boleh baharui, digital dan juga teknologi. Dan yang ke... seterusnya ialah memastikan kita memperbaiki struktur ekonomi kita supaya lebih bernilai tahan. Terima kasih Tuan Yang Di-Pertua. Silakan, Larut. Terima kasih Yang Berhormat Menteri. Cuma saya agak confused bila kita sebut uh, pertumbuhan ekonomi 8.7 keseluruhannya tahun 2022. Mana mungkin dia menurun 3.8 kepada 3.5 turun pada 1.9 turun pada 24 sebab averagenya ini terlalu rendah daripada 8.7. think ada kesilapan di situ. Never mind, you perbetulkan balik. Uh, kerana dia tak mungkin menjadi begitu. Cuma uh, saya nak tanyakan, bila kita dah wujud tu siapakah ahli-ahli M10 ini? Sebab kita belum dengar siapa mereka yang telah pun dilantik dalam M10. Yang keduanya, apakah jatuh kuasa yang ada M10 itu sama dengan jatuh kuasa yang akan dilantik dalam uh, Kementerian Kewangan? Kerana kalau tidak, dia mempunyai dua jatuh kuasa yang mungkin bertembung uh, dalam masalah ini. Terima kasih. Terima kasih Ketua Pembangkang. Saya bersyukur kerana seluruh negara dan dunia dapat menunjukkan bahawa Ketua Pembangkang tidak faham konsep pertumbuhan ekonomi. Dalam jawapan yang pertama, pertumbuhan 8.7% itu Ketua Pembangkang, Tuan Yang Di-Pertua, adalah pertahun, pertumbuhan tahunan. Membandingkan saiz ekonomi kita dalam 2022 berbanding dengan 2021. Oleh kerana 2021 itu kita sedang mengalami lockdown maka ekonomi ditutup sudah tentu perbelanjaan dan juga pertumbuhannya itu jauh lebih rendah bila dibanding dengan 2022 dibanding asas yang rendah jadi nampak lebih tinggilah 8.7%. Tetapi untuk perancangan ekonomi kita juga kena lihat bagaimana ekonomi tumbuh dari satu suku ke suku yang seterusnya. Yang saya sebutkan tadi, Ketua Pembangkang adalah kadar pertumbuhan dari satu suku ke suku yang seterusnya sepanjang tahun 2022. Kerana itu penting untuk kita tahu adakah ekonomi kita ini semakin menurun ataupun semakin naik. Jadi itu adalah angka rasmi yang telah diumumkan oleh Bank Negara Malaysia dan juga Jabatan Statistik yang telah diterima pakai oleh dunia. Bukan saya yang perlu perbetulkan data, ketua pembangkang kena balik perbetulkan pemahaman mengenai bukan uh, pertumbuhan saya maka, ekonomi. Saya saya nak nak uh, terhormat saya nak perbetulkan. Cuma saya kata overall uh, pertumbuhan itu Saya 8. bagi bantih ketua pembangkang eh? ya, betul. Tapi jangan jadi amalan Tidak, tidak Sebab saya nak perbetulkan itu kan Amalan daripada kuartal ke kuartal itu Saya faham Tapi kalau kita tengok average Kalau begitu caranya Bermakna Terlampau besar 8.7 itu Kalau dibandingkan dengan Angka average yang ada Yang disebutkan tadi Kuartal tu kuartal Kuartal tu kuartal itu adalah Sesuatu yang menurun tapi yang sebenarnya penambahan yang besar itu 8.7 jangan kita deny bahawa sebenarnya inilah yang telah pun dirancang yang baik oleh kerajaan sebelum ini yang boleh mempertingkatkan pertumbuhan ekonomi okay. itu. Menteri, mengapa mengapa harus kita deny untuk kita untuk kita berbincang di sini? Sepatutnya kita terima hakikatnya. ...ini yang jadi masalah kita... ...karena nak maklumkan kepada kita seolah-olah... ...tidak ada langsung pertumbuhan yang sebenarnya... ...there is... ...tetapi janganlah sehingga menunjukkan seolah-olah... ...turun, turun, turun, itu tak betul... Terima kasih, ...itu lalu. yang maksud saya. Beri. Terima kasih Tuan Yang Dipertua... ...satu lagi yang saya nak berkongsi dengan Ketua Pembangkang... ...dalam mengukur pertumbuhan ekonomi... ...dia bukan mengira purata mudah... ...bukannya 8.7% pertumbuhan tahunan itu dia sama dengan campur 3.5 campur dengan 3 dia tidak begitu dia melihat dari membandingkan dari suku ke suku atau dari satu tahun ke satu tahun memang pertumbuhan 8.7% itu berlaku tetapi seperti yang saya sebut asas Pertumbuhan dan juga saiz ekonomi kita dalam tahun 2021 itu kecil, kerana ekonomi ditutup. Dan yang kedua, saya Ketua rasa kita tak boleh benar perdebatan begini. Ya, ya, ya. Ini Terima bukan debat, ini pertanyaan soal jawab. Kita bertangan, tapak pasal da, handle. Dan, handle dan yang keduanya ialah yang kita juga kena perlu tahu bahawa pertumbuhan 8.7% itu yang disebut oleh Ketua Pembangkang adalah hasil daripada suntikan wang yang sebegitu besar daripada sektor awam dan juga dana-dana kerajaan melalui bentuk bantuan juga suntikan KWXP dan sebagainya yang sudah tentu ada kesan kepada kedudukan kewangan kerajaan. Sebab itu kita tidak boleh leka dengan pertumbuhan 8.7% dalam keadaan kita tahu bahawa dari satu suku ke satu suku untuk empat suku yang lepas dia sudah pun menunjukkan penurunan dan dalam tahun 2023 kita juga akan berhadapan dengan pertumbuhan ekonomi yang lebih perlahan dan sedikit saja untuk menjawab soalan mengenai M10 ya oleh Ketua Bangkang um, pelantikan anggota-anggota dalam M10, akan ditentukan oleh Perdana Menteri seperti mandat yang telah diberikan oleh Jemaah Menteri dan saya pasti akan diumumkan dalam masa yang terdekat. Terima kasih. Terima kasih. Soalan so, tambahan. Ya, so, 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 kan. so, so, tambahan. Terima kasih. Silakan. Soalan tambahan. Ujung, Tuan. Saya besar. Dasar-dasar. Kota, Kota, Kota Melaka. Kota Melaka, Kota Melaka. Terima kasih, Terima kasih, Oh, saya bagi. bagi berat bagan. Okey, bagan. Dia bagi bagan. Kota Melaka bagi kat bagan. Okey okey okey. Bagi bagan. Bagi bagan, bagan. Bagan bagan. Bagan malu pula. Bagan bagan silakan bagan. Okey okey baik. Okay. Bagan silakan. Ya. Yeah. Terima kasih. Bos bos. Uh, terima kasih Kota Melaka. Uh, saya uh, ingin uh, bertanyakan uh, yang berat menteri bahawa adakah apabila kita buat lantikan M10 ini Jangan-jangan ini hanya menjadi satu talk shop supaya cadangan yang dibawa boleh dilaksanakan. Seperti mana yang dinyatakan oleh bekas itu apa ni itu pengurusi uh, National Recovery Council, bekas mantan perdana menteri, bahawa semua cadangannya tidak diterima. So untuk membolehkan ia menjadi satu satu badan yang berkesan, adakah kuasa kuasa eksekutif dapat diberikan. Dan uh, di sini saya ingin menyatakan bahawa memang selepas kerajaan perpaduan ditubuhkan, keyakinan telah kembali ke Malaysia. Kita lihat nilai mata wang ringgit telah pun naik daripada US dollar 4 ringgit 75 sen ke USD 1 US dollar kepada sekarang 4 satu 4 ringgit 25 sen sekarang 4 ringgit 36 sen. Dan ini menunjukkan bahawa we are on the right track. Tapi pada masa yang sama kita harus memastikan bahawa kos sara hidup dapat dikurangkan. Adakah pihak uh, kerajaan bercarang untuk uh, menolak kenaikan kos sara hidup yang telah dilaksanakan oleh kerajaan lepas? Seperti kenaikan okay, charge okay. pembetungan okay. oleh AWK dan juga yang lain-lain lagi. Sekian terima kasih. Terima kasih Pak Gan. Ada lima soalan dalam tu. <laughs> um, saya hanya nak jawab yang, yang mudah iaitu persoalan apakah Uh, majlis tindakan ekonomi negara boleh berfungsi dengan berkesan dan akhirnya dapat mengubah dan menambah baik struktur ekonomi negara uh, saya uh, berpandangan uh, yang bermakbahkan bahawa kuasa mengikut undang-undang itu adalah di jemaah menteri dan masalah yang utama selalunya untuk merangka perjalanan ekonomi negara kita ialah penyelarasan di antara kementerian-kementerian Stakat ini, pendekatan yang kita akan ambil melalui M10 ialah memastikan keputusan dasar itu dapat dibuat dengan memberi masa yang lebih panjang untuk meneliti isu-isu pelaksanaan. Selepas dipersetujui di M10, itu akan dibawa oleh kementerian masing-masing kepada jemaah menteri. Tetapi kita akan dapat memastikan bahawa buy-in atau penerimaan sesuatu dasar dan juga penambahbaikan itu telah berlaku. Saya mohon maaf masa tidak mengizinkan. Insya Allah soalan-soalan yang lain itu saya boleh jawab uh, di luar Dewan selepas ini terus kepada yang berhormat bagan. Terima kasih. Terima kasih. Uh, speaker. Saya, speaker. Soalan seterusnya saya jemput Tuan Zahir Hassan, Wangsa Maju. Assalamualaikum. Tuan Yang Pertua, soalan saya nombor tiga. Terima kasih, Yang Mohd Wang Semaju, Tuan Yang Dipertua, Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh, Salam Perpaduan, Salam Malaysia Madani. Kerajaan komited dalam memastikan isu penyalahgunaan media sosial di Bendung demi kesejahteraan rakyat. Pelbagai dasar telah dibentuk oleh kerajaan bagi mengimbangi permasalahan media sosial yang dihadapi dan dalam masa yang sama untuk melindungi kebebasan, hak dan privasi rakyat Malaysia. Penambahbaikan ke atas dasar-dasar yang telah dibentuk sentiasa dilaksanakan dengan mengambil kira penyertaan pelbagai pemegang taruh termasuklah pihak kerajaan, penyedia platform, pembuat kandungan dengan izin content creator, pengguna serta pihak-pihak berkepentingan lain seperti forum industri serta badan-badan bukan kerajaan ataupun NGO yang berkaitan. Dasar jangka masa pendek yang dilaksanakan adalah dari aspek operasi pemantauan dan penguasaan secara kes demi kes. Dasar ini akan digunakan pakai dan pelaksanaan pengukuhan kerjasama bersama penyedia platform termasuk aplikasi TikTok dan laman sosial yang dimiliki oleh Meta iaitu Facebook dan Instagram serta Twitter dari sudut rangka kerja kawal selia bersama dengan izin co-regulation. Pendekatan dari sudut dasar jangka masa pertengahan dan panjang pula merangkumi kajian semula dan pindaan ke atas peruntukan undang-undang sedia ada bagi memastikan ianya sentiasa relevan dan praktikal mengambil kira situasi atau keadaan terkini. Selain daripada peraturan dan penguatkuasaan, Kementerian Komunikasi dan Digital juga memberi penekanan dari sudut advokasi dan kesedaran serta dari sudut kawal sedia kendiri dengan izin self-regulation dalam usaha menguatkan daya ketahanan serta kesedaran pengguna untuk menggunakan apa jua platform komunikasi dengan positif dan tidak melanggar mana-mana peruntukan undang-undang sedia ada. KKD turut melaksanakan perkongsian maklumat untuk mendidik masyarakat ataupun digital literacy supaya setiasa bertanggungjawab serta cakna dalam memastikan kesahihan maklumat yang diterima sebelum perkongsian dilakukan menerusi video maupun gambar di media sosial termasuk di platform TikTok. Setiap warga negara harus sentiasa berpegang kepada prinsip hormat menghormati yang menjadi antara matlamat pembentukan Malaysia Madani dan menghormati prinsip rukun negara yang merupakan kunci kepada keharmonian dan perpaduan kaum di Malaysia. Sekian terima kasih. Silakan. Um, terima kasih banyak-banyak kepada YB Menteri di atas penjelasan tadi. Sebelum saya teruskan dengan soalan, saya ingin berkongsi sedikit data. Dalam masa yang sama, kita memperoleh daripada sumber data, data reportal, di mana sejumlah 30.25 juta pengguna sosial media di Malaysia pada tahun 2022. Dan pengguna sosial media di Malaysia telah bertambah sebanyak 8% dengan jumlah 2.3 juta rakyat Malaysia bertambah pada tahun 2021 hingga 2022. Menurut sumber yang sama, 14.59 juta pengguna TikTok berumur 18 tahun ke atas terdapat di Malaysia. Lantaran itu berdandaskan kepada data-data ini, saya ingin tahu kementerian sama ada adakah rancangan usaha untuk memastikan sosial media ini digunakan sebaiknya mungkin untuk meningkatkan lagi perpaduan di kalangan rakyat Malaysia. Dan juga sejauh mana usaha-usaha untuk tindakan-tindakan uh, untuk memadamkan akaun-akaun tertentu itu keberkesanannya dalam pelaksanaannya. Terima kasih. Baik, terima kasih, Yang Mohd uh, Wang Semaju. Um, berkenaan uh, penggunaan yang mungkin lebih baik ya di kalangan pengguna media sosial. Sebenarnya pihak kementerian telah mengadakan siri libat urus, pertemuan, perbincangan dengan pelbagai pengusaha platform media sosial. Sebagai contoh bersama pihak TikTok pada 5 Disember dan 12 Januari 2023. 5 Disember tahun lalu dan 12 Januari tahun ini. Dan dalam perbincangan-perbincangan ini pihak Media sosial seperti TikTok telah menyatakan bahawa mereka juga berhasrat untuk mengusahakan program-program literasi digital ataupun digital literacy untuk membolehkan lebih ramai pengguna faham cara-cara menggunakan media sosial ini dengan tanpa melanggari community guideline dengan izin TikTok itu sendiri. Sebagai contoh, mereka berhasrat untuk melaksanakan program kempen celik digital yang diberi nama Take 3 Second. Bagi isu scam, mereka akan melakukan kempen Call 997 dan bagi tujuan advokasi bagi pilihan raya, pendidikan demokrasi, mereka laksanakan program Belia Sedia Undi sebagai contoh. Untuk menjawab soalan tentang penurunan konten ataupun pengekangan akaun, Uh, untuk makluman Dewan, uh, setakat hari ini uh, pihak Kementerian tidak ada uh, memohon mana-mana akaun ditutup ataupun dikekang. Tapi dilebih kepada uh, konten yang dimuat naik. Uh, dari sepanjang tahun 2021, uh, dari 1 hingga 31 Januari 2023, uh, sebanyak 197 kandungan uh, telah diturunkan di pelbagai media sosial di mana 101 adalah dari konten dari platform TikTok. Ya. Dan sebenarnya ada tiga cara di mana konten ini diturunkan. Bagi TikTok itu sendiri, mereka mempunyai artificial intelligence ataupun AI dan saya difahamkan daripada pihak TikTok sebanyak 90-95% konten yang diturunkan itu diturunkan secara automatik kerana melanggari konten Komuniti guideline TikTok itu sendiri. Kedua adalah daripada laporan pengguna dan ketiga adalah daripada permintaan agensi ataupun badan penguatkuasa. Jadi itu yang yang saya boleh um, uh, sebutkan. Soalan ya, ulangan, ya, ulangan. Terima kasih. Uh, Menteri. Soalan tambahan saya lah. Kalau tadi mengenai TikTok, bagaimana pula dengan uh, Twitter? di Twitter juga ada elemen-elemen perkauman, kebencian dan memecah belahkan perpaduan. Adakah kerajaan juga akan melihat kepada Twitter dan juga bagaimana pendirian kementerian terhadap kenyataan yang maklumat Perdana Menteri yang menyebutkan mahasiswa bebas bersuara. Apa jaminan daripada pihak kementerian supaya mahasiswa terus bebas bersuara. Terima kasih. Terima kasih. Terima kasih, Abang ya, Umat. Memang komitmen kerajaan adalah untuk Memastikan bahawa hak bersuara itu uh, dijamin, dikekalkan dan diperkukuh. Tapi hak bersuara tidak bererti hak-hak ada untuk berfitnah, ya, untuk melimpahkan fitnah ataupun uh, me menyampaikan maklumat yang palsu ya, dan, dan sebagainya. Jadi bagi mana-mana platform media sosial untuk makluman Dewan, uh, memang seperti yang saya sebutkan tadi ada tiga cara konten diturunkan sama ada komuniti guideline bagi platform itu sendiri ya melanggari. sebagai contoh di uh, Facebook sekiranya uh, se seorang pengguna membuat live stream uh, tapi terlibat dalam aktiviti ke keganasan sebagai contoh maka live stream itu akan diturunkan ya, samalah juga dengan Twitter dan mana-mana platform media sosial yang lain uh, tapi bagi tujuan uh, ataupun di pihak kementerian uh, kalau sekiranya ada aduan yang diterima, maka pihak SKMM itulah badan yang akan uh, berhubung uh, dengan mana-mana penyedia perkhidmatan media sosial uh, untuk uh, mengambil apa-apa tindakan. Tapi akhirnya tindakan itu akan diambil oleh uh, penyedia platform tersebut, bukan oleh pihak kerajaan. Baik, saya nak bergerak. Soalan, soalan nombor empat. Betul, Silakan Datuk yang... Seri Takiyuddin Hassan. Silakan. Yang empat. Saya dah bangun tujuh yang kali. Yang empat. <laughs> Tujuh, tujuh kali. Eh? Tapas. Yang hendak saya bang 17 ya, kali. Terima okay. Tuan Yang di-Pertua. Soalan saya nombor empat Terima kasih. Tuan Menteri. Terima kasih Tuan Yang di-Pertua. Terima kasih sahabat saya Kota Baru. Untuk makluman ahli Yang Berhormat, kerajaan sentiasa memberikan perhatian serius berhubung isu kebankrapan dan langkah-langkah yang telah diambil dari segi perundangan untuk membantu mengurangkan kadar kebankrapan termasuk yang terdiri daripada golongan belia. Merujuk pada statistik kebankrapan golongan belia dalam negara kita yang disediakan oleh Jabatan Insolvensi Malaysia, pada tahun 2022, seramai 759 individu dalam kategori umur 25 hingga 34 tahun telah menerima perintah kebankrapan berbanding dengan 1,741 orang pada tahun 2020. Punca utama kebankrapan di negara ini termasuk bagi golongan muda ialah kegagalan membayar balik pinjaman peribadi, hutang kad kredit dan sewa beli kenderaan. Bagi mengelakkan lebih ramai individu disediakan bankrap khususnya golongan muda seperti yang mana yang berhormat Kota Baru tahu sebagai mantan Menteri Undang-Undang kerajaan melalui agensi kaunseling dan pengurusan kredit AKPK menyediakan perkhidmatan pengstrukturan hutang pendidikan dan khidmat nasihat kewangan secara percuma sebelum seorang itu diisytiharkan sebagai bankrap oleh mahkamah. Program pengstrukturan hutang dan khidmat nasihat yang diberikan ini dapat membantu masyarakat termasuk golongan belia untuk mengatur semula keseluruhan hutang dengan pemutang selain daripada memastikan aliran tunai yang baik di tangan mereka. Bagi membantu rakyat khususnya golongan bankrupt yang terkesan dalam keadaan ekonomi semasa, Jabatan Insolvensi Malaysia sedang merangka cadangan pindaan ke atas Akta 360. Matlamat cadangan pindaan ini ialah untuk menambah baik sistem pentadbiran kebankrapan yang sedia ada dan turut memberikan penekanan kepada aspek kebajikan bankrupt yang benar-benar layak untuk diberi peluang kedua dan menyumbang kepada aliran ekonomi negara. Terima kasih. Terima kasih. Ya, sila. Terima kasih Yang Berhormat Menteri atas jawapan yang telah diberikan. Uh, kita tahu bahawa rekod menunjukkan uh, penjenayah-penjenayah kes-kes jenayah berskala besar. Pinjam perkataan uh, Yang Berhormat Menteri, rasuah berskala besar, mencuri uh, dan juga uh, pecah amanah melibatkan ratusan juta penjenayah dihukum 10 tahun atau lebih selepas menjalani penjara dibebaskan. Penghutang, penghutang yang berhutang dengan institusi keuangan 100,000, 200,000 dihukum bankrap, mereka bankrap selama-lamanya menjadi perpicua bankrapsi. Saya ingin bertanya kepada Yang Mohd Menteri apakah dasar dan juga langkah yang diambil oleh kerajaan mempermudahkan proses pelepasan seseorang bankrap terutamanya automatic discharge ataupun pelepasan discharge yang ada di dalam akta insolvensi yang mana sekarang ini proses itu mengambil masa yang lama dan juga menentukan syarat-syarat yang begitu ketat setakat ini rekod menunjukkan seramai 270,300 orang bankrap sehingga November tahun 2020 1000 orang sebulan uh, mengikut rekod apabila OPR dinaikkan oleh bank negara saya mohon penjelasan terima kasih terima kasih terima kasih terima kasih, terima kasih. Terima kasih yang bu mak kota baru saya sebenarnya memang setujulah di segi prinsip kadang-kadang kalau dia bankrap disebabkan oleh keadaan itu memang kita menerima mereka menjadi mangsa keadaan tak mampu nak bayar kad kredit hutang kenderaan saya tak tahu pasal hutang kahwin lah eh yang bummat tapi kadang-kadang hutang banyak tak bayar mereka dibankrapkan. Ini berbeza yang sengaja mengambil pinjaman wang begitu banyak berjuta juga dibankrapkan. 100 200 juta dia dibankrapkan. Apa hal hidup dia masih mungkin berjalan tetapi berbanding yang menjadi mangsa. Itu sebabnya bagi pihak Jabatan Insolvency uh, yang bummat uh, tuan speaker memikirkan cadangan untuk membuat pendekatan di mana pelepasan secara automatik tu dibuat dalam keadaan yang lebih bereksan eh contohnya dalam kategori yang lebih umur 70 tahun yang mempunyai masalah kesihatan masalah dengan izin cabaran fizikal mekanisme perlu diambil kira supaya diberikan kelepap pelepasan yang betul-betul secara automatik ...seperti yang berlaku dalam negara-negara di luar. Yang berlaku pada hari ini... Uh, ...yang berumat Tuan Speaker... ...ialah bank pemutang masih mempunyai... Uh, ...apa ni kata orang... ...they have a right of say. Maknanya mereka masih boleh... Uh, ...memberikan bantahan... ...kepada proses untuk melepaskan mereka-mereka mereka yang bankrupt. Itu sebabnya uh, Jabatan Insolvency dengan izin mem mem melihat kepada cara yang lebih... ...lebih otomatik uh, dan lebih kepada perubahan zaman di segi untuk melepas mereka. Itu sebab aku, uh, dalam kiraan, jadi saya ucap terima kasih kepada Yang Bumat uh, uh, Kota Baru... ...kerana daripada dulu sampai sekarang bersama saya memang kita sentiasa... ...memikirkan cara untuk membantu mereka-mereka mereka yang menjadi bankrupt dalam negara kita. Tetapi kalau kita tengok di segi jumlah pelepasan eh daripada tahun 2018 hingga 2022 yang dilepaskan melalui CJ KPI ialah sebanyak 87 juta 87427 orang. Ini yang dilepaskan melalui CJ. Tetapi kalau dalam kita lihat di segi kategori generasi muda eh dalam negara kita, mereka juga dilihat sebagai ukuran yang perlu diberi kepada kepahaman tentang proses Uh, meminjam proses membayar pinjaman proses bertanggungjawab kepada mereka yang mengambil apa ni bantuan-bantuan kewangan ini perlu satu balancing uh, tanggungjawab eh itu sebabnya bagi pihak uh, jabatan insolvency mereka sentiasa memikirkan cara-cara yang lebih mudah terutama sekali dengan adanya sistem social media dan seterusnya terima kasih yang berhormat Kota Baru terima kasih Tentu. ada soalan ya. silakan kena tangan Kuat sikit Kasih. suaranya. Kuat sikit suaranya. Tu Petua tengok-tengok sini mungkin gelap tak nampak. Ya. tu <laughs> Petua, yang mau Pak Menteri, isu kebengkrapan ini memang bukan lagi perkara yang baru. Dan saya walaupun Kota Baru ini berlainan parti, tapi saya bersetuju dengan dia. Apa langkah yang diambil oleh kerajaan untuk memastikan bahawa isu bengkrap ini bukan menjadi beban kepada anak-anak generasi baru. Sebab contoh yang besar Seorang anak muda Sihat walafiat Meminjam kereta di bank Tiba-tiba mendapat kemalangan Dan dia dibengkrapkan Sebab tidak dapat membayar Ini pun satu perkara harus dilihat oleh kerajaan Sebagai satu ancaman Dan bank ini sebetulnya Dia ada the biggest long sack dalam dunia ini Sebab kalau meminjam ratus juta dia tidak akan bengkrapkan. Dia mengharap peminjam itu akan terus membayar. Tetapi meminjam sedikit, dia bengkrapkan. Jadi apa tindakan yang lebih komprehensif yang kerja akan ambil? Terima kasih. Yang berhormat kinerja batang itu yang saya sebut tadi. Jabatan Insolvensi kena melihat cara yang lebih fokus kepada jenis pelepasan yang perlu kita buat. Kalau mereka yang mengambil kebankrapan kerana mereka generasi muda, tidak mempunyai kepahaman untuk membayar balik dalam proses mereka, itu perlu dikaji. Sama ada memberikan pelepasan secara automatik dan proses. Tetapi pada yang disebut oleh yang berhormat Kota Baru dan juga yang berhormat kinerja batang mereka yang mengambil kesempatan daripada menjadi peminjam beratus-ratus juta dan juga dideklarkan sebagai bankrupt. Yang inilah menjadi masalah kepada pihak pemutang iaitu pada bank. Tapi sebelum saya duduk yang bermat uh, speaker, saya nak cakap tentang jantina eh. Daripada tahun 2018 hingga 2022 memang orang lelaki lebih banyak hutang daripada perempuan, perempuan lah bankrupt, eh. Jadi Menteri Wanita Keluarga kena mengambil kira perkara ini. Dari pada 2018 hingga 2022 jumlah lelaki yang dijadikan bankrupt ialah 35,856 orang. Tetapi kaum wanita 13,254. Jadi saya haraplah mungkinlah good pay master ke tidak. Tapi ini satu perkara yang seriuslah untuk zaman kita yang akan datang. Kerana saya melihat bahawa bankrupt ni bukan satu perkara yang mudah. Eh? Sebab mereka memerlukan bantuan daripada kerajaan untuk memerlukan kehidupan yang baru. Terima kasih. Terima kasih. Kita bergerak kepada soalan nombor 5 Datuk Sri Doris Sofia Anak Brody. Aman, Sri Aman, silakan. Terima kasih Tuan Yang Pertua. Soalan saya nombor 5 Tuan Yang Dipertua, untuk makluman yang berhormat Sri Aman dan Dewan Yang Mulia ini, Kementerian telah mengambil tindakan dalam memperkasahkan usahawan perusahaan mikro, kecil dan sederhana atau ringkasnya PMKS, wanita merangkumi gulungan suri rumah sepenuh masa, serta kelompok wanita di luar bandar melalui agensi-agensi di bawah Kementerian saya seperti berikut. Yang pertama, Amanah Ikhtiar Malaysia telah menyediakan skim pembiayaan kepada usahawan wanita melalui skim pembiayaan ekonomi dan skim pembiayaan sosial. Bagi tahun 2022, sebanyak 292,998 orang usahawan wanita telah menerima pembiayaan dengan nilai peruntukan sebanyak ringgit Malaysia 2.74 bilion. Yang kedua, program uh, Takunita oleh Takun Nasional yang bertujuan membantu usahawan wanita mendapatkan pembiayaan berkumpulan dengan mudah, cepat dan cekap untuk tujuan perniagaan. Pada tahun 2022, sebanyak ringgit Malaysia 20 juta telah diperuntukkan yang melibatkan 1,264 usahawan wanita. Yang ketiga, program Uda Biznita oleh Uda Holdings yang diperkenalkan pada tahun 2022 Bagi membantu usahawan PMKs wanita dengan menyediakan platform yang bersesuaian kepada usahawan untuk jangka pendek dan jangka panjang agar usahawan ini terus kekal berada di pasaran. Sehingga 31 Desember 2022, sebanyak 256 usahawan wanita telah menerima manfaat program dengan melibatkan peruntukan berjumlah Ringgit Malaysia 613.304 Ringgit. Yang keempat, program pemerkasaan usahawan wanita yang dilaksanakan oleh Inscan bertujuan memperkasakan usahawan wanita B40 yang menjalankan perniagaan dalam sektor makanan dan minuman ke arah pendigitalan melalui pemberian latihan dan geran perniagaan. Sehingga 31 Disember 2022, program ini telah berjaya memberi manfaat kepada 119 usahawan wanita dengan melibatkan peruntukan berjumlah ringgit Malaysia 950.000. Dan yang keempat, program pembiayaan dan latihan di bawah Bank Rakyat juga menawarkan pembiayaan dan pemberian latihan serta bimbingan kepada usahawan wanita. Sehingga 31 Desember 2022, program pembiayaan di bawah Bank Rakyat bagi program Biz Lady telah memberi manfaat kepada 2.671 usahawan wanita dengan pembiayaan berjumlah ringgit Malaysia 279.1 juta. Sebanyak 2,970 usahawan wanita pula telah mengikuti program latihan dan bimbingan program kursus asas keusahawanan. Selain itu, Kementerian saya telah melaksanakan sisi libat urus bersama pemain-pemain sektor PMKS termasuk persatuan-persatuan usahawan wanita bagi menyalurkan maklumat berkaitan bantuan dan insentif yang disediakan oleh kerajaan dalam membantu memperkasa usahawan sedia ada dan juga bakal usahawan. Secara keseluruhannya, kementerian dan agensi di bawah kementerian saya komited untuk menyediakan program-program bantuan dan intervensi bersasar dalam meningkatkan keupayaan dan kemahiran keusahawanan kepada usahawan wanita. Sekian, terima kasih. Soalan teman. Um. Terima kasih, Puan uh, Menteri, atas jawapan yang uh, diberi. Pada pendapat saya, jelas uh, jawapan yang diberi itu memberi satu harapan kepada golongan uh, usahawan wanita. Saya ada dua uh, soalan tambahan. Yang pertamanya, apakah langkah kerjaan untuk menambah baik jaminan kewangan wanita, khususnya keusahawanan, berlandaskan teknologi dan pembangunan inovasi seperti sektor tidak formal, uh, ekonomi gig dan sebagainya. Soalan tambahan saya yang kedua, adakah kementerian mempunyai data yang lengkap dan terkini berkaitan wanita dan perusahaan mikro kecil dan sederhana ataupun PMKS? Ha? Baga dan bagaimana kementerian melihat fungsi dan peranan bertindih, overlapping, eh? pelbagai kementerian dan agensi berkaitan peruntukan dana dan pengkalan data berkaitan wanita dan PKMS. Mohon penjelasan. Terima, Terima kasih. kasih. Menteri. Terima kasih yang berhormat. Yang pertama, berkenaan dengan inisiatif untuk memperkasakan pendigitalan di kalangan usahawan wanita memang ini merupakan satu... Inisiatif berterusan kerajaan khususnya di bawah kementerian saya dan ini kita akan teruskan juga pada tahun ini. Yang kedua berkenaan dengan data statistik khusus berkenaan dengan usahawan-usahawan wanita ini kita akan kongsikan dengan yang berhormat selepas ini. Dan yang ketiga tentang penyelarasan pembangunan keusahawanan wanita kita maklum terdapat 66 agensi pembangunan kawasanan di negara kita hanya di kementerian ini 10 agensi sahaja bagaimanapun kita telah membangunkan satu portal ataupun satu aplikasi yang dibangunkan oleh SME Corp iaitu my assist SME yang merangkumi maklumat-maklumat keseluruhan pembangunan kawasanan di negara kita sama ada ianya dikhususkan oleh wanita ataupun juga terbuka kepada semua Uh, yang tadi hanya saya menyebut uh, khas untuk wanita tetapi sebenarnya usahawan wanita juga um, layak untuk memohon skim-skim pembangunan kawasan yang lain juga tetapi semua itu terdapat uh, boleh diperolehi di bawah uh, aplikasi ataupun portal yang telah dibangunkan oleh SME Corp yang kita kenali sebagai MyAssist SME dan boleh uh, boleh kita browse secara online juga pada masa ini. Terima kasih. Terima kasih Ya, sih. Ya, terima kasih uh, Ibu Mak Speaker. Ibu Menteri, uh, soalan tambahan saya uh, ketika mana dilaporkan uh, tabung ekonomi kumpulan usaha niaga ataupun tekun uh, yang diurus selia oleh kementerian uh, melihat uh, ada isu uh, ketika ramai usaha-usahawan yang tidak melunaskan hutang yang begitu besar uh, dilaporkan lebih 600 juta uh, peminjam-peminjam tekun ini tidak membayar hutang. Jadi adakah ke Kementerian melihat ini berpunca daripada sikap usahawan itu sendiri ataupun mungkin ada kelemahan di pihak uh, ke ke Kementerian sendiri uh, membuat langkah termasuklah pendidikan usahawan uh, dan juga uh, latihan yang lebih komprehensif kepada usahawan-usahawan desa termasuk wanita ini. Terima kasih Menteri. Ya, silakan Menteri. Terima kasih yang berhormat si ya, Kementerian saya melalui Institut Keusahawanan Negara ataupun INSKIN dari masa ke semasa sepanjang tahun ini melaksanakan bimbingan ataupun latihan keusahawanan kepada usahawan-usahawan kita termasuklah juga usahawan wanita antara lainnya untuk bimbingan urus tadbir kewangan mereka dan uh, saya dapati berdasarkan kepada kursus-kursus yang lepas, ia banyak membantu kepada usahawan-usahawan ini, termasuklah pada akhirnya mereka berupaya membayar semula pinjaman dan uh, memang kita tidak napikan, memang ada usahawan yang berhadapan dengan masalah untuk membayar semula pinjaman mereka dan kita terbuka uh, menerima uh, pandangan teguran daripada usahawan-usahawan kita ini. Yang penting pada kita dan pada saya khususnya, kita akan terus memperbanyakkan sisi libat urus di mana cabarannya sama ada daripada usahawan itu sendiri. Kalau di pihak kementerian maka tanggung jawab kita untuk ambil tindakan. Kalau di sebelah di pihak usahawan kita juga ada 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 peranannya. Kalau memerlukan bimbingan itu sebabnya. kita minta ahli-ahli yang berhormat menyokong bajet yang akan dibentangkan ini supaya kita mempunyai bajet untuk meneruskan bimbingan-bimbingan kepada usahawan-usahawan kita. Terima kasih. Baik, terima kasih. Seterusnya saya Datuk Datuk Rasul bin Wahid Hulu Terengganu. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih Datuk Ketua, soalan nombor 6. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Salam perpaduan. Datuk Yang Dipertua, menangani kos sara hidup secara tuntas dan menyeluruh merupakan satu usaha berterusan dan panjang. Kos sara hidup bukan hanya masalah ekonomi tetapi masalah ekonomi semata tetapi terdapat cabaran yang melibatkan pelbagai dimensi. Dalam hubungan ini, inisiatif yang dirangka oleh Majlis Tindakan Selari Hidup Negara ataupun Nakol yang dipengerusikan oleh Yang Amat Berhormat Perdana Menteri akan menumpukan kepada strategi serampang dua mata. Yaitu pertama, untuk menangani kenaikan harga barangan dan perkhidmatan dan kedua, untuk meningkatkan pendapatan rakyat. Ini adalah kerana secara realitinya kos sara hidup timbul kerana kuasa beli rakyat tidak dapat menampung perbelanjaan, maksudnya tidak ada disposable income Ahli yang berhormat um, tentu sekali sedia maklum bahawa rakyat mengeluarkan uh, perbelanjaan bagi keperluan utama iaitu makanan dan minuman perumahan, pengangkutan, pendidikan kesihatan dan juga utiliti Menyedari bahawa isu kos hara hidup ini merentasi bidang tugas banyak kementerian dan agensi, maka selaras dengan nama Kementerian Perdagangan Dalam Negeri dan Kos Hara Hidup Ya, yang ditambah uh, tema rujukannya pada uh, apa ni kerajaan pada hari ini kementerian ini diberi kuasa untuk melaksanakan tanggungjawab berkaitan kosal hidup dengan lebih efektif dan efisien dan mendukung pendekatan keseluruhan kerajaan whole of government approach dan whole of nation approach tanggungjawab uh, KPDN bukan lagi hanya bersifat urus tia dan penyelaras semata-mata malah bertindak untuk mengkaji serta menganalisa kesan dan juga implikasi pelaksanaan polisi dan program kerajaan terhadap kos sara hidup rakyat. Kalau dulu KPDN um, sebagai sekretariat kepada Nakol, tapi pada hari ini KPDN masih lagi uh, merupakan sekretariat tapi dengan kuasa yang lebih kerana kos sara hidup itu diletakkan di dalam uh, apa orang kata skop kerja uh, Kementerian uh, KPDN dan kos sara hidup. Tuan Yang di-Pertua, kita ada tiga cabaran yang dihadapi oleh Nakol dalam usaha untuk menangani kos sara hidup. Satu, ialah pemberian subsidi secara bersasar. Ini adalah cabaran yang pertama. Kedua, ketirisan subsidi. Dan tiga, kenaikan harga barangan yang didorong oleh faktor luaran. Pada ketika ini, sedang berlangsung, ya pada ketika ini, yang minggu ini, sedang berlangsung makmal kos sara hidup subsidi bersasar yang dikendalikan oleh KBDN bersama Kementerian Keuangan dan Kementerian Ekonomi. ...bagi menetapkan kumpulan penerima faedah subsidi bersasar iaitu apa dia barangan ataupun keperluan yang akan disubsidikan. Dan juga mekanisme. Pertama kita perlu kenal pasti produk, kedua kita perlu kenal pasti siapa yang harus menerimanya bantuan subsidi bersasar ini... ...dan ketiga kita perlu kenal pasti mekanisme. Kita ingin memberi jaminan bahawa kumpulan yang paling terkesan dengan kos sara hidup akan menjadi penerima bantuan subsidi yang paling utama. Mekanisma pemberian subsidi yang lebih terkawal seperti penggunaan teknologi dan sistem ICT akan memastikan ketirisan subsidi dapat dibendung. Ini merupakan kaedah proaktif kerajaan pada hari ini selain meneruskan usaha-usaha penguatkuasaan oleh bahagian penguatkuasaan KPDN. Kita juga uh, menjawab soalan um, Yang Berhormat Ulu Trawanganu ingin juga menyatakan kita ada rancangan jangka masa pendek, jangka masa sederhana dan juga jangka masa panjang. Jangka masa pendek uh, dari segi kita um, menangani kos pengeluaran ya melaksanakan um, perniagaan contohnya ya. Kita um, ada dua aspek tadi iaitu rahmah dan daya. Uh, tuan yang dipertua titah diraja ya, semalam pada pembukaan penggal kedua Parlimen ke-15 menyentuh semangat insan serta inisiatif rahmah dan daya yang mampu membawa perubahan dalam memberikan jaringan perlindungan sosial dan seterusnya membendung kosar hidup. Jadi uh, perancangan jangka masa pendek ialah payung rahmah ya kerana keadaan sekarang uh, rakyat begitu tertekan ada beberapa inisiatif di bawah payung rahmah satunya ialah bakul rahmah kedua ialah jualan rahmah ketiga ialah pakej rahmah keempat ialah kafe rahmah dan kelima menu rahmah ya um, jualan rahmah ni uh, bakul rahmah ialah bakul makanan yang kita berikan jualan rahmah ialah uh, kerjasama dengan pasar raya uh, besar dan pasar raya ya di mana kita memberi permit notis jualan murah bagi jualan rahmah sehingga maksimum 4 bulan berbanding 1 bulan uh, sekarang ini menteri boleh ringkaskan tidak? ya uh, terima kasih tuan dipetua seterusnya uh, kita juga ada langkah uh, uh, inisiatif Uh, daya supaya kumpulan sasaran kementerian dapat menjana pendapatan di dalam sektor perdagangan dan pengedaran. Uh, ini uh, kita telah memperkenalkan program rezeki suri yang kita sasarkan kepada wanita suri rumah untuk memberi peluang kepada suri rumah untuk mendapat uh, menambahkan pendapatan. Dan kita juga meneruskan program pembangunan franchise mikro dan franchise mampu milik untuk membantu golongan M40 dan B40. Jadi uh, seterusnya jadi inilah uh, yang kita sedang lakukan untuk menangani masalah kos sara hidup kini. Terima kasih. Terima kasih. ya, yes, soalan tambahan. Datuk, Datuk ini betul. Standing order. Standing order 364 part. Sekejap. Pasal ini melibatkan Datuk Seri, eh, Datuk yang dipertua sendiri pada 19 bulan 12 yang lalu. Uh, Datuk Yang Dipertua menjawab untuk melihat handset berkenaan dengan penghinaan daripada Ulu Langat terhadap pendang disebut pendang baruk. Jadi saya minta uh, patuah. Sebab Dat Datuk Yang Dipertua menyebut saya akan melihat pada handset tetapi bila hentam hammer tu maknanya responlah. Datuk Yang Dipertua tahu benda tu berlaku. <coughs> tapi saya menerima pasal nak melihat pada uh, handset pada tempoh hari 19 bulan 12 masa hari kita mula-mula sidang. Okey, saya akan tengok sekali lagi sebab uh, masa dah tukar perkara berlaku. Jadi insyaAllah saya akan tengok balik. Uh, Tuan yang dipertua, soalan, soalan, soalan tambahan. tu, saya bagi soalan tambahan dulu. sebentar lagi. Okey, terima kasih uh, Tuan, -tuan. Terima kasih uh, WB Menteri yang menjawab begitu panjang dan soalan tersebut. Uh, cuma persoalan tambahan saya ialah uh, sejak akhir-akhir ini kita dapati bahawa banyak kenyataan kenyataan dikeluarkan oleh YB Pandan berkaitan dengan kos hidup dan dengan pemula-pemula yang diwawakan semasa jadi pembangkang atau semasa berada di luar dewan antara pemulanya ialah jika kedai mahal jangan makan di kedai tersebut jika ayam mahal jangan beli ayam beli benda lain dan satu lagi adakah YB Menteri bersetuju dengan pemula-pemula tersebut. Mungkin lepas ini jika tamat bah mahal ataupun bah sekolah mahal, jangan pergi sekolah. Adakah bersetuju dengan pemula-pemula tersebut? Terima kasih. Yang berhormat Ulu Tengganu ni uh, soalan salah tempat. Sepatutnya yang berhormat Ulu Terengganu tanya soalan kepada pandan, Menteri Ekonomi bukan kepada KPDN. Minta maaflah tanya direct pergi kat kafe uh, boleh bincang. Tak payah tanya dalam Dewan so sebab habis masa Dewan saja. Terima kasih. Tapi ini berkenaan kos hidup. Tak ada berkaitan sara ha, hidup. Uh, takkan mengelak macam tu saja. Jawablah. Bidang kawasan menteri. Ya, soalan tambahan. Kepong, rasa. Kepong. Uh... soalan tambahan. Bismillah. Soalan tambahan. Sini, sini. Ampang, ampang. Silakan, Yang Berhormat uh, Kepo. Ya, terima kasih, Datuk Speaker. Soalan saya, saya minta kerajaan untuk memansuhkan semua AP untuk import makanan, daging ke sayur ke bahan. Ini untuk menendahkan uh, harga makanan. Terima kasih. Menteri. Uh, Datuk Encik Pertua, saya ingin maklumkan uh, bahawa AP ini ialah bukan di bawah kementerian Uh, perdagangan dalam negeri. Ianya di bawah uh, Kementerian uh, MAFS ya. Bincang dalam kabinet lah. Ah, uh, ya boleh. Okay, kita akan ambil maklum, kita ambil maklum uh, cadangan tersebut dan akan dibawa uh, saya akan forwardkan kepada Kementerian yang berkenaan. Terima kasih. Datuk yang betul minta soalan tambahan satu lagi. Tuan uh, hanya dua dibenarkan. Uh, yang disilakan Datuk Seri Haji Jaludin bin Haji Alias Datuk Yang Dipertua, sebelum saya tanya soalan saya, saya nak uh, buat uh, sedikit uh, teguran Datuk Yang Dipertua. Masa Timbalan Menteri uh, Perdagangan Dalam Negeri dan Kos Sara Hidup jawab soalan nombor 6 tadi. Jawapan yang pertama tu jawatan Timbalan Menteri ini Timbalan Menteri Usahawan dan Koperasi. Kemudian ditukar dalam skrin menjadi Timbalan Menteri Perdagangan Dalam Negeri dan Kos Sara Hidup. Saya harap supaya kesilapan ini tidak berlanjutan kerana live sekarang ini dengan izin live sesi ini live ditonton oleh seluruh negara kesilapan yang segini tidak harus berlaku jadi saya harap supaya ini diambil perhatian Datuk Ida Pertua saya soalan saya nombor tujuh terima kasih silakan Yang Berhormat Menteri terima kasih uh, sebelum tu uh, Yang Berhormat uh, saya akan memaklum apa yang telah dinyatakan uh, pihak Parlimen dan juga Kementerian ambil maklum apa yang telah dinyatakan oleh Yang Berhormat Jelebu. Silakan Yang Berhormat Menteri. Terima kasih Timbalan yang dipertua. Terima kasih Jelebu. Pada masa ini, isi rumah Malaysia dikelaskan kepada tiga kategori. Kumpulan pendapatan iaitu B40 maksudnya keluarga yang pendapatan isi rumahnya 40. ...peratus ke bawah dalam seluruh isi rumah di negara, M40, 40% yang seterusnya dan T20. Pendapatan ini adalah berdasarkan isi rumah dan bukannya merujuk kepada pendapatan individu. Kategori dan had pendapatan kategori kumpulan pendapatan yang terkini adalah berdasarkan... ...satu survei pendapatan perbelanjaan isi rumah dan kemudahan asas yang terakhir dibuat adalah dalam tahun 2019 dan kategorinya ialah 2.91 juta isi rumah di Malaysia ini berada dalam B40 iaitu pendapatan RM4,850 ke bawah yang seterusnya sebanyak 2.91 juta isi rumah juga sebab dia 40% yang seterusnya ialah di antara RM4,850 sebulan kepada RM10,959 sebulan dan yang terakhir T20 adalah ke atas RM10,960 sebulan. Kerajaan melalui Jabatan Perangkaan Malaysia sekarang ini sedang memutamatkan survei yang seterusnya yang melibatkan 92,000 isi rumah bermula dari Januari 2022 hingga Disember 2022 dan kita akan dapat tahu had pendapatan yang seterusnya yang boleh dikemas kini. Untuk pelaksanaan yang seterusnya, Kementerian sedang merangka satu pendekatan subsidi supaya lebih bersasar dan berasaskan kepada pendapatan boleh belanja isi rumah bukan lagi semata-mata pendapatan sahaja. Semakan ini akan mengambil kira perubahan struktur pendapatan dan perbelanjaan, kos sara hidup, kuasa beli, demografi serta lokasi isi rumah. Supaya ini lebih tepat bila kita nak tentukan kerana yang T20 di um, satu tempat mungkin berada di M40 di tempat yang lain kategori kumpulan pendapatan isi rumah yang baru ini akan memantapkan lagi penggubalan dasar dan menambah baik penyampaian perkhidmatan. Tuan Yang Dua melangkah ke hadapan kerajaan merancang untuk beralih daripada pemberian subsidi menyeluruh seperti sekarang yang semata-mata berasaskan kepada pendekatan pendapatan semata-mata B40 M40 K20 kepada pendekatan yang lebih bersasar yang mengambil kira pendapatan boleh guna yang dipadankan dengan kos sara hidup semasa berdasarkan demografi ahli keluarga dan lokaliti dan buat masa sekarang Kementerian Ekonomi melalui Jabatan Perangkaan Malaysia sedang membangunkan infrastruktur data untuk bersiap sedia ke arah itu. Terima kasih Timbalan Ketua. Soalan tambahan. Soalan tambahan untuk <coughs> Speaker saya punya dulu. saya teliti jawapan yang diberikan oleh uh, Yang Berhormat Menteri, kalau ini boleh dilaksanakan uh, dengan begitu spesifik ini akan banyak membantu kepada tiga golongan ini M40, B40 dan T20. Tetapi saya yakin Yang Berhormat Menteri juga uh, setuju dengan saya bahawa golongan M40 ini memerlukan penelitian dan perhatian daripada pihak kerajaan kerana bantuan yang diberi oleh pihak kerajaan dalam soal bantuan uh, uh, Sarido, Priatin dan sebagainya itu banyak tidak merangkumi golongan M40 jadi saya soalan saya adakah pihak kerajaan selepas ini mempunyai perancangan untuk menambah kelayakan dan bantuan kepada golongan ini dan yang penting yang tak disebut oleh Yang Berhormat Menteri tadi ialah dalam soal pengecualian cukai. Kerana M40 ni ada yang anak dua orang okey. Tetapi kalau anak yang lima enam orang, Datuk Speaker, memerlukan bantuan kerajaan untuk mereka mendapat 100% umpamanya dalam soal pelepasan cukai pendidikan dan penjagaan anak mereka. Dan saya yakin kalau ini dia boleh dilaksanakan oleh pihak kerajaan, maka golongan M40 ini boleh dibantu dengan sebaiknya. Terima kasih. Terima kasih yang berhormat Jelebu saya bersetuju 100% sebab itu sebenarnya kalau sebelum ini um, pelaksanaan ke arah memastikan bahawa kita tidak lagi melihat kepada B40 M40 T20 ni dia agak sukar dalam tahun-tahun yang lepas kerana kita perlukan maklumat yang besar tapi yang baiknya ialah kita ada maklumat yang banyak dalam sistem kerajaan dan kita hanya perlu pastikan kita ada data yang uh, disepadukan. Sebab itu infrastruktur itu perlu berlaku dan kita perlu selaraskan merentasi kementerian dan um, rancangan yang idealnya ialah supaya kita tidak merujuk kepada B40, M40, T20 tetapi kita melihat di satu kawasan berapa pendapatan isi rumah bulanan mengikut saiz keluarga dan sebagainya yang perlu untuk menjalani hidup yang munasabah dan mereka ini akan diberi bantuan mengikut keadaan itu tidak kira pendapatan mereka disesuaikan mengikut maklumat-maklumat tadi insya-Allah akan di uh, percepatkan dan kita sedang melihat kepada uh, jangka masa pelaksanaan terima kasih Baca silakan yang berhormat Baca Baca Terima kasih Tuan Yang Dipertua. Susulan penjelasan Yang Berhormat Menteri tentang pendapatan boleh guna. Mota akhir ini wujud kelompok kemiskinan yang jarang kita bicarakan iaitu kemiskinan situasi ataupun situational poverty. Di mana seseorang itu boleh jatuh miskin disebabkan keadaan tertentu yang tidak dijangka. Seperti kehilangan kerja, kematian ketua isi keluarga, perceraian, kemalangan dan yang terjejas ini kebanyakannya adalah golongan M40 dan golongan belia. Jadi apakah pihak kerajaan bercadang untuk wujudkan satu mekanisme penampan dan penyelamat untuk menampung golongan M40 dan belia yang terjejas dengan kemiskinan situasi ini. Terima kasih. Terima kasih yang berhormat bacok. Dia ada beberapa perkara yang melibatkan dasar, dia juga perkara yang melibatkan perancangan ekonomi dia juga melibatkan perkara yang melibatkan inisiatif dan juga mampan ataupun buffer yang disebut oleh Yang Berhormat Bacuk tadi. Contohnya kepada golongan belia yang perlu ditumpukan ialah memastikan mereka mendapat kemahiran supaya mereka mendapat gaji dalam pekerjaan. Yang itu adalah perkara dasar untuk jangka masa yang panjang. Satu lagi ialah soal pendekatan untuk membantu. Kalau pendekatan dahulu ialah melihat kepada BIM 40 M40 T20 pendekatan masa depan ialah memastikan kita menggunakan pendekatan indeks. Contohnya setiap keluarga mengambil kira data-data yang kita tahu dan juga bebanan ekonomi semasa sesiapa yang berada di dalam indeks tertentu maka mereka mendapat bantuan begini. Sesiapa yang berada di dalam indeks yang seterusnya mereka mendapat bantuan yang begitu. Dengan keadaan begini ia membolehkan kerajaan mengambil kira kalau ada sesuatu situasi yang tertentu contohnya ada sektor yang mengalami penurunan serta-merta maka mereka yang berada di dalam sektor itu walaupun indeks dia begitu mereka boleh diberikan uh, bantuan dan campur tangan kerajaan cuma untuk ke arah itu kita perlukan satu pangkalan data rakyat yang bersepadu yang mengambil kira segala perkara dan ini proses yang sedang diatur supaya bila kita sudah ada maklumat yang bersepadu begini lebih mudah untuk kerajaan memastikan bantuan sampai dan kita kenal pasti juga kumpulan-kumpulan yang terdedah kepada keadaan-keadaan begini. Terima kasih Timbalan yang di-Pertua. Yang berhormat, Tuan-Tuan, boleh diputu, satu lagi? Diputu. Satu lagi. Yang berhormat, Ibu Timur. Masih mase timlaswika nah, uh, kita sedia maklum salah satu cara untuk yang paling cepat untuk kita hilang produktiviti seseorang tenaga kerja adalah sekiranya individu itu tertibanya dipaksa menjadi penjaga kepada ahli keluarga uh, tetapi dalam sistem uh, kebajikan kita masih terdapat ruang yang besar untuk kita sampaikan carers allowance atau allowance bagi penjaga soalan induknya adalah siapa akan jaga mereka yang jaga dan bagaimana kita akan sampaikan dan salurkan bantuan kepada mereka yang jaga supaya mereka boleh terus menjadi produktif dalam sistem ekonomi kita sambil tidak uh, tidak diheret ke dalam kancuk uh, kemiskinan uh, kerana tertibanya terpaksa menjadi penjaga terima kasih kepada Timur. Situasi itu bergantung daripada satu keadaan ke keadaan. Ada yang perlukan penjagaan yang sepenuh masa, ada yang memerlukan penjagaan mengikut waktu-waktu tertentu. Yang um, secara dasarnya yang kita mahu pastikan ialah uh, sektor pertamanya sektor pekerjaan kita ini lebih terbuka untuk mengambil pekerja-pekerja yang berada dalam situasi ini supaya produktiviti mereka tidak terus terhapus. Karena ada masa mereka perlu berada di rumah, tetapi ada juga masa mereka boleh berada di luar. Jadi itu adalah soal struktur ekonomi yang kita perlu perbaiki untuk memastikan majikan-majikan uh, uh, lebih terbuka dan kalau ada perlu insentif dan sebagainya itu perkara yang dipertimbangkan oleh kerajaan soal contohnya mereka yang sepenuh masa untuk menjaga ini ialah soal uh, dengan izin social protection net yang kita perlu juga melihat dengan lebih menyeluruh dan uh, pandangan saya tidak semata-mata dilihat saja kepada bentuk bantuan tertentu tetapi dilihat sebagai reformasi kepada uh, jaringan sosial yang lebih baik di masa akan datang terima kasih timbalan je ketua soalan ketua boleh tambah satu lagi soalan nombor 8 yang berhormat duduk nombor 8 soalan Tuan no. Wan Ahmad Faizal bin Wan Ahmad Kamal Macang soalan nombor 8 terima kasih YB Macang Tuan yang dipertua buat masa ini kerajaan belum mempunyai perancangan untuk memansuhkan pinjaman hutang PTPTN bersasar kepada golongan miskin dan isi rumah B40. Untuk makluman alih-alih yang berhormat, berdasarkan unjuran atau anggaran awal PTPTN, cadangan pemansuhan pinjaman PTPTN bersasar kepada golongan miskin, miskin dan isi rumah B40 akan melibatkan seramai 1.84 juta peminjam dengan jumlah pemansuhan pelupusan sebanyak 42.34 bilion ringgit. Walau bagaimanapun, kerajaan sentiasa prihatin dan memberi perhatian kepada kebajikan peminjam PTPTN dan kemudahan membayar balik pinjaman. Sehingga kini terdapat pelbagai cara dan inisiatif yang dilakukan dalam usaha memudahkan peminjam dari golongan miskin dan isi rumah B40 adalah antara lain seperti berikut. Pertama, penangguhan bayaran balik sekiranya menyambung pengajian atau belum mendapat pekerjaan. Kedua, pengstrukturan ataupun penjadualan semula bayaran balik pinjaman mengikut kemampuan peminjam ketiga pemberian diskaun bayaran balik sekiranya dilakukan bayaran secara secara sekaligus dengan penuh dan keempat bayaran balik pinjaman PTPTN hanya bermula selepas 12 bulan peminjam menamatkan pengajian untuk memberi ruang kepada peminjam membuat persediaan sewajarnya serta memperoleh pendapatan yang stabil sebelum memulakan bayaran balik. Soalan tambahan. Uh, terima kasih Yang Berhormat Kota Tinggi uh, atas uh, jawapan yang diberikan. Cuma uh, apakah kerajaan ada iltizam politik untuk benar-benar memansuhkan uh, hutang PTPTN piti ini seperti yang dijanjikan dalam manifesto Pakatan Harapan yang baru-baru ini? Uh, sekarang ini saya pun maklum yang bermak pandan, pejuang tegar PTPTN Hang Tuah Jaya merupakan antara aktivis yang benar-benar ingin memperjuangkan PTPTN untuk anak muda. Jadi apakah ada tempoh masa dan juga strategi yang sebenar untuk memasuhkan hutang ini? Terima kasih. Eh, uh, yang berhormat, seperti yang berhormat sedia maklum, uh, seperti yang telah saya katakan tadi, jika pemansuhan ini dilakukan ia melibatkan satu jumlah yang begitu besar dan uh, mungkin dalam peran raya ada parti-parti politik yang membuat pelbagai janji tetapi seperti yang kita juga tahu, kerajaan yang sedia ada adalah satu kerajaan campuran dan kita telah buat keputusan iaitu kita hanya akan ambil mana-mana manifesto yang mempunyai perkara-perkara yang sama ataupun serupa dan kita dapati bahawa semua parti politik tidak menawarkan semua perkara yang sama untuk apabila berkait dengan soal PT-PTN. Jadi dalam soal ini saya berharap kita menerima hakikat iaitu yang penting dalam kita bercakap mengenai PTPTN ini kita perlu melihat kepada soal keupayaannya dan juga kelangsungannya. Jadi atas sebab itulah perkara seperti yang di persoalkan dalam soalan ini ia tak dapat buat ketika ini untuk dilaksanakan. Tuan Jutu, peraturan Dewan, eh? peraturan 3612. 12 Bentar tadi, uh, 36-12. Eh? Tolong bacakan apa yang nak dibangkitkan. Mana-mana uh, ahli yang mengeluarkan kenyataan yang mengelirukan Dewan adalah disifatkan menghina majlis dan ahli itu boleh dirujuk kepada jawatan kuasa hak dan kebebasan bagi kesalahan itu. Yang berhormat macam sebelum ini, Menyatakan bahawa dalam manifesto Pakatan Harapan menjanjikan untuk menghapuskan PTPTN. Itu adalah satu pembohongan kerana tidak ada uh, manifesto itu dalam, uh, janji itu dalam manifesto Pakatan Harapan baru-baru ini. Jadi saya kira Tuan Yang Pertua, perkara itu adalah satu perbohongan yang jatuh kepada Peraturan 36.12 dan saya mohon supaya Dewan mengambil tindakan. Yang Berhormat ah, Menteri jika Yang Berhormat Menteri PK sedemikian sila usulkan ya saya nak teruskan tentang isu yang berkata ya saya kalau begitu saya usulkan supaya uh, ya. dewan mempertimbangkan yang berhormat, menteri bertulis tulis teruskan majlis dipersilakan so, rasa dulu, Yang Berhormat. Terima kasih, terima kasih, Tuan Yang Berhormat uh, Kampar dulu. Sila. Terima kasih Tuan Mursi. Uh, saya nak tanya kepada Menteri supaya ada tentang permohonan pengecualian PTPTN kepada Izazah Sajana Muda kelas pertama. Sebab tahun lepas sebelum, kerajaan sebelum ni pernah mengumumkan bahawa akan buat satu pengecualian yang sebelum ni pernah berlaku tetapi lepas tu dibatalkan tetapi pengecualian ini harus dipohon Okey, harus dipohon. Saya juga pada tahun 2007 saya sendiri pernah dapat pengecualian PTPTN kerana dapat izah-izah izah pertama. Tetapi pada masa itu ia berlaku secara automatik. Dan saya tahu PTPTN memang ada ke semua data. Jadi mengapakah proses ini perlu berlaku? Kenapakah kah pembunuhan perlu dilakukan? Adakah proses automatik pengecualian akan diberikan dan boleh tak kita tahu apakah jumlah pengecualian yang telah diberikan kepada ...peminjam PTPTN pada tahun 2022. Terima kasih. Sila yang berhormat, Menteri. Terima kasih yang berhormat. Soal untuk mengecualikan bayaran balik pinjaman kepada mereka... ...yang mendapat keputusan cemerlang bergantung kepada permohonan PTPTN... ...kepada kerajaan untuk mendapat peruntukan bagi membiayai... ...pengecualian tersebut. Jadi dalam konteks ini kemudian Baik, masih bersama saya Khairul Hafiz untuk langsung dari Parlimen ketika ini bagi sesi soal jawab risan soalan yang ke-9 daripada Tebrau kepada Perdana Menteri dalam soal progres kerajaan untuk menghapuskan hukuman mati di Malaysia dan sekiranya ada azam membuat demikian dan ...ketika ini masih lagi berlangsung dalam soal uh, di Dewan Rakyat. Dan uh, kalau saya boleh mengimbas dan juga memberi jawapan secara ringkas... ...apa yang dikongsikan semenjak bermula jam 10 pagi tadi... ...bahawa waktu pertanyaan-pertanyaan Menteri pada hari Selasa... ...kini adalah PMQ ataupun soal jawab kepada Perdana Menteri. Dan Perdana Menteri akan terus menjawab setiap hari Selasa... ...dan MQT akan terus berlangsung seperti biasa pada hari Khamis setiap persidangan. Dan um, antara jawapan yang kita terima bagi soalan yang pertama... bagi PMQ pada pagi ini berkenaan dengan hutang negara iaitu ketika ini 1.5 trilion dan juga apa yang dinyatakan oleh Perdana Menteri bahawa kerajaan tidak mencadang untuk memperkenalkan GST atau mana-mana cukai lain untuk menampung hutang negara dan seterusnya bagi soalan yang kedua berkenaan dengan bantuan kemanusiaan yang telah pun diberikan kepada negara Turki dan juga barat laut Syria berkenaan dengan uh, kejadian uh, gempa bumi yang berlaku seminggu yang lalu bahawa ketika ini jumlah peruntukan ataupun bantuan yang telah disalurkan berjumlah 20 juta ringgit dan juga 1 juta USD daripada kerajaan Malaysia dan juga 1 juta USD pemberian daripada Kebawah Yang Maha Mulia Sultan Johor sendiri. Dan juga uh, difahamkan dan juga saya quote apa yang dinyatakan oleh Perdana Menteri bahawa beliau insya Allah akan ke Turki pada malam ini untuk menyatakan sokongan moral kepada negara yang terlibat berkenaan. Baik dan soalan yang yang ketiga pula berkenaan dengan apakah strategi penambahbaikan dan juga fokus utama kerajaan melalui SPRM untuk memastikan penyiasatan kes-kes rasuah. Antara jawapan yang kita terima adalah berkenaan dengan ketika ini Malaysia menangani kes rasuah yang lebih besar terlebih dahulu dan juga kerana isu rasuah telah bersifat sistemik dan juga tindakan ini akan meningkatkan lagi pandangan yang lebih baik kepada negara khususnya dan juga di peringkat antarabangsa. Itu antara jawapan yang kita terima bagi soalan PMQ pada pagi ini. Dan antara soalan dalam sesi soal jawab lisan pada hari ini berkenaan dengan soalan kepada Kementerian Komunikasi dan Digital berkenaan dengan aplikasi TikTok yang meracuni pemikiran anak muda sehinggalah kepada mereka yang dewasa dan pelbagai peringkat yang telah pun dilakukan, peringkat sederhana, peringkat panjang dan juga jangka panjang itu sendiri sudah tentu akan diambil oleh pihak KKD untuk tindakan selanjutnya Baik saudara, sekali lagi saya kongsikan kepada anda, anda boleh saksikan juga di rtmclick.rtm.gov.my, palang RTM Parlimen dan juga rtmparlimen.rtm.gov.my dan juga boleh muat turun aplikasi RTM Click di telefon pintar anda untuk menonton siaran langsung dari Parlimen ini terus secara dalam talian sehingga tamat uh, perbahasan. Dan juga esok jangan lupa kami akan terus bersiaran untuk bawakan kepada anda, esok adalah merupakan hari ketiga bagi mesyuarat pertama penggal kedua Parlimen bang ke-15 akan terus membahaskan isu-isu rakyat yang membawa kepada kepentingan kita semua. Saya fikir itu sahaja sebab saya kongsikan kepada anda. Saya Khairul Hafiz, Salam Malaysia Madani dan Jaga Diri.